Salam sejahtera penonton-penonton dan juga pelajar-pelajar yang dihormati. Hari ini kita akan lihat bahagian dua negara. Kalau saudara-saudari masih ingat, dalam bahagian pertama, saya telah memperkenalkan konsep negara. Kita telah lihat apakah ciri-ciri negara dan juga kita ada sebut negara wujud atas sebab pelbagai sebabnya. Bahagian ini kita akan beri perhatian kepada teori asal mula negara. Kita akan lihat juga fungsi yang dimainkan oleh negara dan kita akan buat sedikit rumusan dan kesimpulan tentang konsep serta institusi negara. Kita mula dengan rumusan tentang sifat-sifat negara. Seperti mana saya pernah terangkan, negara memonopolikan ataupun mempunyai kuasa mutlak kuasa mutlak ini penting untuk uruskan negara dan dia juga mempunyai hak atau kuasa untuk mengarahkan rakyat supaya mematuhi peraturan-peraturan yang dibuat, yang dikuatkuasakan, semuanya demi kepentingan bersama rakyat dan juga untuk mengekalkan negara sebagai institusi yang akan menjaga kebajikan rakyat seterusnya. Seperti mana kita telah lihat masa kita bincang tentang legitimasi, kita dah katakan bahawa legitimasi ini merupakan satu-satu yang dipunyai oleh orang yang diterima umum sebagai sah menjalankan pemerintahan, sah memegang satu-satu jawatan dan sebagainya. Jadi kesahan ini penting bagi institusi negara. Tanpa kesahan, tanpa penerimaan oleh rakyat, negara tak akan berfungsi macam kita telah lihat tadi, segala peraturan mesti dipatuhi dan dalam hal inilah legitimasi memainkan peranan yang penting. Kita, kita juga telah lihat bahawa negara mempunyai satu unsur yang penting iaitu kedalatan. Kedalatan ini menjadi akar umbi boleh dikatakan macam darah daging lah ya, tak boleh dipisahkan. Kedalatan ini penting kerana dia menandakan satu-satu lambang satu-satu institusi yang tertinggi sekali segala tindak tanduk adalah atas segala tindak tanduk kerajaan segala tindak tanduk pemerintahan segala tindak tanduk negara adalah atas kedaulatan ini dan kedaulatan memang kekal sehingga negara hancurlah ataupun negara dimusnahkan kerana satu-satu gejala buruk dunia akhir dan sebagainya ha, se sampai masa itu memang negara itu akan berkekalan dan kedaulatan juga turut dimiliki oleh negara negara nyata sekali merupakan satu-satu lembaga satu-satu institusi yang berkuasa tertinggi dan dia tak ada ter dia tidak boleh dibataskan atau dia tidak ada terbatasnya kerana apa sahaja yang dibuat oleh negara adalah dianggap sebagai sah. Dia tidak boleh ada kuasa yang lain. Tidak boleh ada naungan ataupun penguasaan dari pihak luar negara. Ini bererti dia lebih berdaulat daripada negara. Jadi kuasa yang dipunyai oleh negara iaitu kedaulatan itu merupakan kuasa yang paling tertinggi sekali. Ya, Saya ulang, tinggi sekali. Ini adalah kerana tak boleh ada pihak yang menandingi kuasa negara tak boleh ada pihak yang mencabar negara kalau ada pihak yang kuasanya lebih tinggi itu berarti dia yang daulat kalau ada pihak yang mencabar negeri menandingi negeri itu berarti dia yang daulat dia yang lebih tinggi daripada negara ini tak mungkin ya seperti yang kita telah lihat negara bersifat mutlak terutamanya dalam membuat sebarang peraturan macam saya kata tadi apa saja peraturan yang ada adalah demi kepentingan rakyat dari saat dia lahir sampai saat dia mati negara memang berkuasa atas segala tindak tanduknya dan negara merangkumi semua rakyat, semua kawasan, semua peraturan, semua institusi-institusi yang ada dalam negara itu tertaluk kepada penguasaan negara. Negara tidak boleh fungsi dengan selesainya dengan baiknya tanpa empat perkara yang kita telah bincang dalam kuliah yang sebelum ini. Pertama adalah perlembagaan. Perlembagaan itu menunjuk macam mana urusan-urusan pentadbiran di dalam negara di uruskan. Dia juga dalam perlembagaan juga, perlembagaan juga menetapkan apakah hak rakyat apakah Cara pemerintahan diuruskan, ditukar, diganti Apakah peraturan-peraturan, cara peraturan-peraturan yang dibuat dan sebagainya Ini semua dijelaskan dalam mana-mana perlembagaan Kedua, negara tak boleh berfungsi tanpa undang-undang Tak ada negara yang di mana tak ada undang-undang Mesti ada undang-undang lalu lintas, undang-undang sivil, undang-undang jenayah, undang-undang uh, untuk menyelesaikan konflik bila wujud tentang harta benda dan sebagainya. Jadi macam-macam undang-undang ada, undang-undang pentadbiran misalnya. Jadi undang-undang ini adalah perlu untuk mengelakkan konflik ataupun untuk menyelesaikan konflik di dalam mana-mana negara dan juga untuk memudahcarakan urusan pemerintahan. Yang ketiga adalah rakyat. Tanpa rakyat, negara tak boleh hidup. Rakyatlah yang memberi kesahan kepada negara rakyatlah yang meminda hak mereka, hak kedaulatan mereka kepada negara seolah-olah macam negara memegang amanah bagi pihak rakyat dan segala urusan negara adalah demi kepentingan, demi kebajikan rakyat. Jadi itu adalah hubungan dua hala. Satu, mereka, rakyat memberi sumbangan kepada negara dan negara pula perlu ambil kira kebajikan rakyat. Ya? Ini memang satu-satu isu yang telah dibincangkan oleh pemikir-pemikir kontrak sosial kita akan lihat sebentar lagi ya. Dan kerajaan yang bebas. Ini syarat yang keempat. Mesti ada kerajaan yang bebas. Kerajaan ini tidak boleh di, dikuasai ataupun dijajah oleh pihak yang lain. Bila kerajaan itu dijajah, berarti dia bukan kerajaan yang bebas. Jadi pentingnya di sini adakan kerajaan atau pemerintahan yang bebas yang dapat uruskan segala keperluan-keperluan, segala hal-hal uh, urusan pemerintahan dengan baik tanpa dikongkong oleh pihak yang lain. Kerap kali kita dapati satu keadaan di mana sama ada pengulas politik ataupun analisis politik ataupun ahli-ahli politik biasa, mereka sama ertikan negara dengan pemerintahan. Macam saya kata tadi, pemerintahan bererti dia satu urusan, macam satu pengurus lah. Ya? Pemerintah itu macam seorang pengurus negara itu macam satu syarikat. Jadi negara mempunyai wilayah, mempunyai rakyat, mempunyai pemerintahan dan sebagainya. Dan pemerintah itu salah sebahagian daripada negara dan tugasnya adalah untuk mengurus pentadbiran, mengurus hal-hal kebajikan, keselamatan dan sebagainya bagi pihak rakyat. Pada zaman moden ini institusi negara dianggap sebagai satu institusi awam. Maksud awam di sini, dia adalah hak milik tiap-tiap rakyat yang tinggal di dalam satu-satu negara. Dan juga negara dalam lapangan antarabangsa merupakan institusi yang dihormati sebagai satu lembaga yang mempunyai kedaulatan berbanding dengan negara yang lain. Negara juga pada hari ini diiktiraf sebagai badan atau lembaga yang yang melaksanakan undang-undang Sama ada undang-undang dasar Seperti yang terdapat dalam perlembagaan Ataupun undang-undang yang dibuat Di Dewan Perundangan Jadi kedua-dua ini Undang-undang dasar dan undang-undang uh, Yang dibuat di Dewan Perundangan ini Ini perlu dilaksanakan Demi kepentingan, demi kebajikan rakyat Dan juga untuk Kesejahteraan manusia hidup Dengan selesa dalam satu-satu kawasan Yang dinamakan sebagai negara Negara modern juga Berbeza dengan negara tradisional, negara lama. Di dalam negara di dalam negara tradisional atau negara lama, cara lama, pegawai-pegawai ataupun pentadbir-pentadbir adalah diambil dari kalangan sama ada daripada golongan bangsawan ataupun daripada sanak saudara raja. Tapi ini telah ubah dengan negara moden. Dalam negara moden, pegawai-pegawai diambil secara birokrasi. Apa yang maksudkan birokrasi adalah mereka dilantik berdasarkan kelayakan, ditemuduga, dipastikan dia sesuai dengan jabatan dan kemudian ada satu lembaga biasanya public services ataupun perkhidmatan awam yang akan mengelia yang akan mengelia segala tugasan-tugasan harian yang diberi kepada seseorang pegawai itu. Jadi negara moden dapat dibezakan dengan negara lama dari segi perlantikan pegawai-pegawai secara sistem birokrasi, juga negara juga mempunyai keupayaan untuk mengutip cukai. Institusi lain tak boleh kutip cukai. Hanya negara sahaja kutip cukai. Samada cukai cukai dikutip secara cukai langsung, misalnya pendapatan, ya pendapatan dicukai, ataupun uh, kita bayar uh, cukai apabila kita barang. Apabila kita beli barang-barang tertentu, garam ke gula ke petroleum ke barang-barang petroleum ke dan sebagainya Kita akan kena satu cukai dan ada dua jenis cukai macam saya kata tadi Satu adalah cukai yang dikenakan secara langsung kepada tiap-tiap individu yang tinggal di dalam satu-satu negara Terutamanya kalau dia bekerja atau mempunyai pendapatan yang tetap Kedua adalah cukai yang tidak langsung yang dikenakan kepada barang-barang yang dibeli. Jadi ada dua sistem pencukaian yang dilaksanakan dalam negara moden. Lagi banyak cukai dia boleh kutip, lagi banyak urusan-urusan pentadbiran yang cekap dia boleh jalankan, lagi banyak urusan-urusan kebajikan yang dia boleh lakukan. Tapi masalah dengan kebanyakan negara moden adalah gejala yang buruk, iaitu gejala rasuah. Sebagian besar wang yang dikutip kadang-kadang Dibazir saja sama ada uh, secara pemberian kontrak kepada sanak saudara, pemimpin Dan ini meng mengakibatkan perkhidmatan yang murah menjadi perkhidmatan yang mahal uh, Misalnya, katakanlah seorang nak uh, pakai cara tender terbuka Mungkin dia boleh dapat satu bahan dengan harga RM25 Tapi kalau dia bagi tender kepada orang tertentu ataupun kumpulan tertentu ataupun sanak saudara ahli politik dan sebagainya barang yang 25 ringgit menjadi 60 ringgit ini satu kebiasaan kita lihat di seluruh dunia pada hari ini ya kalau negara dapat mengawal gejala buruk ini dia tentu akan lebih majulah lebih berjaya sebagai negara moden sekarang kita tinjau teori asal mula negara memang Pengalaman tiap-tiap negara itu berbeza. Kenapa negara, satu negara berbeza? Ini adalah sebab-sebab sejarahnya, sebab-sebab pertalian darah dan sebagainya. Kita akan tinjau beberapa teori tentang asal mula negara dalam bahagian ini. Kita akan tinjau sekali. Kita akan tinjau enam teori asal mula negara. Pertama dan teori yang paling lama adalah teori, ketu teori ketuhanan. Kemudian, kita akan lihat teori semula jadi. Kita akan lihat teori patriarchal, matriarchal. Kita akan lihat teori evolusi. Kita akan lihat teori paksaan dan juga teori kontrak sosial. Semua sekali, enam teori yang kita akan lihat. Sebagai latar belakang kepada kewujudan negara, ada beberapa pemikir yang telah memberi idea mereka tentang kenapa wujud negara. Antara yang Paling awal sekali adalah Aristotle dalam karyanya beliau telah mengatakan negara itu adalah satu-satu semula institusi semula jadi kerana manusia tak boleh hidup bersorangan jadi dia akan gabung mendirikan keluarga keluarga beberapa keluarga akan mendirikan kampung beberapa kampung akan gabung menjadikan negara jadi inilah andaian Mas Uh, ini bukan sahaja andaian tapi ini juga merupakan satu-satu yang boleh diterima sebagai kebenaran ya ini mengikut Pahaman dan perhatian ah uh, perhatian Aristotle yang telah membuat penyelidikan lebih kurang 150 tahun uh, 150 negara di sekitar Greece ya masa dia hidup itu dan ramai ada ramai juga ada ramai pemikir-pemikir yang telah beri pendapat tentang asal mula negara dalam zaman modern ini, Max Weber seorang pemikir negeri Jerman, beliau telah cuba lihat kenapa manusia patuh kepada pemerintahan itu asasnya, dan beliau mendapat tahu dia beliau mengatakan bahawa hanya negara sahaja yang mempunyai monopoli atas penggunaan kuasa secara paksaan di sesuatu negara. Jadi dia dia bagi bagi tafsiran dia negara adalah institusi yang menggunakan paksaan. Jadi, kemungkinan negara diwujudkan dengan cara yang paksa. Tapi, pada amnya beliau mengatakan hanya negara saja yang memonopoli, memonopolikan kuasa dan oleh kerana dia memonopolikan kuasa, dia mudah menguruskan pemerintahan dan sebagainya. Satu lagi pemikir, Rousseau. Rousseau banyak menyumbang kepada idea demokrasi langsung, kepada sistem Republik dan beliau juga mengilham revolusi Perancis, idea-ideanya telah diterima oleh uh, oleh pejuang revolusi Perancis dan juga oleh uh, pengasas perlembagaan Amerika Syarikat. Menurut Rousseau, beliau berpendapat Rus, uh, negara itu macam satu lembaga di mana rakyat menyumbang dia punya kedaulatan, ya dan Kedalatan yang disumbangkan, kedalatan yang diberikan kepada negara seolah-olah macam kita menanam saham kita di dalam satu institusi yang bernama negara. Dan institusi negara ini tidak boleh dipisahkan daripada rakyat. Dia, dia bercorak um, apa yang dianggap sebagai uh, mempunyai kepentingan bersama general will yang dia kata. Dan dia kata hanya negara saja institusi yang mempunyai unsur moral. Uh, unsur moral di sini adalah dia memang sah dan dia juga mewujudkan beberapa kewajipan macam kita macam saya kata tadi oleh kerana kita telah sumbang kita punya saham ya, kepada syarikat ini jadi kita perlu memastikan saham itu tidak diabaikan diguna dengan baik dan orang yang menguruskan saham-saham ini juga akan ambil kira segala kemudahan dijamin dia tidak boleh menjejas nyawa kita, tidak boleh menjejas hak asasi kita dan sebagainya. Jadi itu adalah uh, satu hubungan dua ala, dua hala yang diwujud yang dibincangkan oleh Rousseau itu. Dua orang penulis tentang kewujudan negara, Hamlin dan Petit, mereka telah tulis satu buku dalam tahun 89, tahun 89 dan dalam buku berkenaan mereka telah katakan bahawa negara mempunyai beberapa ciri asasnya pertama adalah dari segi dia mempunyai satu sistem peraturan atau sistem undang-undang kedua dia juga menyediakan hak hak-hak tertentu kepada rakyat berarti rakyat berhubung dengan negara macam mana biasanya negara akan sediakan beberapa hak asasi dan sebaliknya rakyat juga perlu melakukan beberapa kewajipan terhadap negara. Jadi dua halalah, rakyat terhadap negara dan negara terhadap rakyat. Dalam tahun 60-an dan seterusnya, terdapat beberapa pemikir serta penganalisis politik mereka kurang senang dengan idea negara. Mereka rasa negara itu satu-satu institusi yang kabur yang kurang jelas, ya. Jadi mereka telah syorkan terutamanya David Easton yang telah memperkenalkan idea sistem politik. Beliau telah menggunakan kerap menggunakan istilah sistem politik uh, sebagai negara sama arti dengan negara tapi dia lebih selesa dengan selesa dengan sistem negara, sistem uh, beliau lebih selesa menggunakan sistem politik dan beliau berpendapat sistem politik ini adalah sistem yang mengagihkan nilai-nilai kepada penduduk ataupun kepada rakyat, ya. Jadi beliau lihat negara, negara bukan negara, beliau lihat negara sebagai sistem politik yang menguruskan kehendak kehendak rakyat. Misalnya rakyat membuat kentut, rakyat buat tuntutan, tuntutan tuntutan ini diproses oleh kerajaan, oleh pemerintah, dan tuntutan tuntutan yang diproses ini kemudian akan keluar sebagai dasar awam. Dasar awam kemudian bila dilaksanakan tentu ada orang yang kurang selesa dengan dasar awam mereka akan buat bantahan ataupun meminta supaya dasar itu diperelokkan lagi atau diubah suai dan dan sebagainya dan dasar ini akan dilaksanakan dan proses ini akan berterusan bagi David Easton elok digunakan istilah sistem politik daripada istilah negara dari segi pembentukan negara Sehingga tahun 1776 terdapat 21 negara. Kebanyakannya negara ini di Eropah. Dari tahun 1776 sampai ke 1917 21 negara ini telah jadi tiga kali lebih menjadi lebih kurang 53 negara. Dari tahun 1917 Plus, sampai ke tahun 1945, jumlah negara yang wujud itu menjadi 60 negara. Dan pada tahun 2010 kita ada 192 negara. Dan baru-baru ini satu negara telah diberi ikhtiarfan sebagai uh, uh, telah diberi ikhtiarfan di dewan di telah dibagi pengiktirafan di Bangsa-bangsa bersatu dan sekarang nombornya menjadi 193 Kalau kita perhatikan Sehingga 1776 terdapat 21 negeri Kebanyakan negara-negara berkenaan Terdapat di Asia Di Afrika Di Eropah dan Amerika Utara Amerika Utara mungkin Kanada uh, dan Amerika Syarikat pada masa itu dicantum dan diperintah oleh pihak British ya? Di Asia, Jepun, Negeri Cina, India Pada ketika itu ditawan oleh pihak British dan sebagainya Jadi ini merupakan 21 negara Kawasan-kawasan di mana terdapat 21 negara Sehingga 1917 Sehingga 1917 terdapat 53 negara Di Asia, di Afrika di Eropa, di Amerika Utara, Commonwealth Lama. Yang dipanggil sebagai Commonwealth Lama adalah negara-negara seperti Britain, ya, tanah jajahan uh, negara Britain itu merupakan satu negara Commonwealth Lama, Amerika Selatan, Mexico dan Kepulauan Karibia. Jadi kawasan-kawasan ini mempunyai semua sekali 53 negara. Selepas 1917, dunia telah menghadapi satu peperangan peperangan dunia pertama. Selepas itu peperangan dunia kedua. Dua peristiwa ini telah akibatkan lebih banyak negara wujud terutamanya di Asia, Afrika Utara, Timur Tengah, Eropah, Amerika Utara, Commonwealth lama, Amerika Selatan, Mexico, Kepulauan Karibia dan sebagainya. Jadi makin lama kita lihat makin banyak negara wujud terutamanya kerana dua peristiwa yang saya katakan Perang Dunia Pertama, Perang Dunia Dua dan juga tamatnya penjajahan. Misalnya dalam tahun 45, 45 dan seterusnya 45 sampai tahun lebih kurang 60-an lah ya banyak negara-negara yang pernah dijajah oleh pihak Perancis, pihak British, pihak Amerika Syarikat, pihak Jerman dan sebagainya semuanya mendapat kemerdekaan. Malaysia sendiri telah mendapat merdeka pada tahun 57, India pada tahun 48, Indonesia pada 47, Filipina pada tahun 47 dan sebagainya. Ada banyak negara yang telah mendapat kemerdekaan di Afrika, di Asia, di Amerika Selatan dan sebagainya. Ini sebab jumlah negara telah makin lama makin meningkat. Sehingga tahun 2009 terdapat 192 negara ini adalah kerana satu gejala satu ekoran daripada negara-negara mendapat kemerdekaan dan juga negara-negara baru yang wujud atas dasar perkauman atas dasar perjuangan pemisahan wilayah dan sebagainya misalnya satu contoh yang jelas sekali adalah Soviet Union Soviet Union telah Taman ya pada tahun 1990 dan dari Soviet Union Lama telah wujud lebih kurang 17 negeri yang baru ya begitu juga dengan Afrika banyak negara-negara baru telah wujud baru-baru ini kita telah lihat Sudan telah pecah dua dibagi dua Sudan Utara dengan Sudan Selatan beberapa pulau yang pernah dijajah oleh Portugis oleh Spanyol oleh British dan sebagainya juga telah mendapat kemerdekaan sama ada di beberapa kawasan di Caribbean, di Amerika Selatan, Asia dan sebagainya. Semua ini telah mengakibatkan wujudnya lebih banyak negara sampai jumlahnya hari ini adalah 193. Kita mula dengan teori yang paling lama digunakan iaitu teori ketuhanan dalam bahasa Inggeris dipanggil sebagai nama divine right theory. Teori ini banyak mendapat pengaruh oleh agama. Kristian, Islam, Hindu, Buddha dan sebagainya. Memang segala alam adalah kepunyaan Tuhan yang Maha Esa. Dialah yang jadikan segala-galanya dalam alam ini. Bukan saja negara dunia tapi juga universe semua ini dijadikan oleh Tuhan. Berdasarkan andaian ini Maka diandaikan bahawa negara pun merupakan satu ciptaan Tuhan untuk manusia hidup secara sejahtera. Dan oleh kerana dalam dengan perkembangan agama Kristian, agama Yahudi, agama, agama Hindu, agama Buddha dan sebagainya, raja dianggap sebagai seorang yang suci. Seorang yang diamanakan oleh Tuhan untuk Menjalankan pemerintahan seolah-olah macam tuhan mewakili dia untuk menjadi pemerintah. Kita lihat banyak cerita-cerita cerita-cerita yang di mana dikatakan raja perlu menjalankan tugas dengan baiknya demi kebajikan rakyat. Kita dapat pemikir-pemikir seperti Confucius yang mengatakan raja itu perlulah prihatin kepada rakyat dan sebagainya. Dan memang teori ini bagi tu berpengaruh sampai ke hari ini pun ada negara-negara yang masih amalkan sistem raja mutlak. Jadi pemimpin negara-negara berkenaan seolah-olah macam diberi amanah oleh Tuhan untuk menjalankan menguasai kawasan negara berkenaan. Dan apakah peranan rakyat dalam teori ketuhanan ini? Rakyat mestilah setia kepada negara seolah-olah macam satu ibarat agama. Ya, menghormati raja, tak boleh mencabar raja. Jadi sistem ini memang pada ketika satu ketika memberi mengkukuhkan kedudukan raja sebagai pemerintah. Teori asal mula negara memang disokong oleh semua agama. Kita ambil contoh agama Kristian. Masa tahun masa abad Uh, 10 hingga abad ke-16 ya memang inilah masa agama katolik begitu berkuasa uh, masa itu dia tak dipanggil lagi agama katolik dia dipanggil sebagai agama Kristian dan tiap-tiap raja di benua Britain tiap-tiap uh, uh, raja tiap-tiap raja yang ada di benua Eropah akan di akan oleh padri Kristian. Seolah-olah macam Tuhan merestui pertabalan raja berkenaan. Jadi dengan itu, raja diberi kesahan oleh agama. Raja mendapat iktiraf oleh agama. Dan memang pada ketika itu, Pope ataupun ketua agama yang bersidang di di Roma. Uh, beliau akan hantar dia punya wakil untuk uh, menghadiri upacara pertabalan dan sebagainya. Dan memang ini telah berturusan lebih kurang 500 tahun lah ya, di di Eropah. Tapi dengan wujudnya pergerakan reformis reformasi terutamanya di negeri uh, pergerakan reformasi agama Kristian terutamanya di negeri Jerman uh, dan pemimpin Ataupun padri Rahib yang Menjalankan pergerakan reformasi ini Nama dia Martin Luther ya, Martin Luther telah Mencabar, telah mengatakan Gereja sudah jadi Gereja sedang menindas Rakyat, dia mengumpul harta Dia memaksa Rakyat membayar Cukai dan sebagainya Tapi dia tidak ambil kira kebajikan Rakyat, memang ini akhirnya akibat pemecahan agama Kristian kepada dua mazhab mazhab Katolik yang dikuasai oleh Rom Vatican ataupun yang dikuasai oleh Pope di Rom dan juga satu lagi mazhab iaitu mazhab Protestan ya dan persaingan di antara dua mazhab masih berterusan mazhab Protestanlah yang mencabar kuasa mutlak sistem raja mereka lah yang mengatakan raja itu bukanlah wakil Tuhan, dia adalah macam manusia biasa-biasa sahaja, iaitu satu-satu pemimpin yang dilantik, diberi kuasa oleh rakyat. Ini telah berlaku di um, Eropah. Di negeri Tai misalnya, terdapat persaingan di antara satu panglima dengan panglima yang lain. Panglima yang kuat memang dia akan jadi raja dan apabila dia kurang uh, berkuasa, kurang telah hilang kuasanya atau pengaruhnya kerana sakit ataupun apa-apa saja penyakit dan sebagainya, uh, beliau akan diganti oleh panglima yang kuat dalam apa yang berlaku di negeri Thai satu contoh yang jelas sekali uh, ada seorang pang ada seorang raja dan raja ini saya uh, raja ini telah uh, Dihidapi penyakit sakit jiwa Dan Panglima-panglima tentera Dan juga orang-orang yang berpengaruh Di negeri Thai Telah minta Panglima Supaya Menamatkan Sistem pemerintahan yang diuruskan oleh Raja yang sudah uh, Kurang siuman ya, Yang sudah jadi gila lah lebih kurang ya Dan Panglima ini Telah ambil alih sebagai pemerintah yang baru bagi negeri Thai dan mengikut adat Thailand misalnya mereka telah sediakan satu guni yang dibuat daripada kain sutra dan guni ini telah di raja-raja-raja yang saya kata tadi yang yang kurang sihat itu telah dimasukkan ke dalam guni ini dan dipukul sampai mati ya ini telah berlaku di Thailand lebih kurang 200 lebih tahun dahulu ya dan raja yang di dijatuhkan ma hukuman mati ini lebih kurang macam tu ya. Uh, telah diganti dengan Panglima. Dan Panglima ini telah wujudkan satu dinasti baru. Dinastinya nama dia Chakri, Dinasti Chakri. Dan Dinasti Chakri masih memerintah di negeri Thai dan tiap-tiap raja dinasti ini dikenali dengan nama Raja Rama 1, Rama 2 sampai sekarang adalah Rama yang ke-9. Jadi raja-raja yang memerintah negeri Thai selepas itu mendapat nama Rama 1 sampai 9 dan nama ini nama Rama ini datang daripada uh, cerita ataupun uh, hikayat Rama ya anda semua kenal hikayat Rama bukan dan sis, uh, bila dia, uh, di uh, satu sebab kenapa raja dipanggil Rama adalah sebab mengikut uh, Hikayat Rama ini, pemerintahan yang diwujudkan oleh Raja Rama memang satu-satu yang adil. Memang satu-satu yang prihatin. Sampai Raja sanggup ha, uh, membuat macam-macam korbanan demi kepentingan rakyat. Ha, dia telah, uh, dia macam-macam korbanlah dia buat untuk demi kepentingan rakyat. Ya Dia tunduk kepada kehendak-kehendak rakyat. Jadi Raja-Raja Thai ambil contoh daripada hikayat Ramadan telah berterusan. Kita lihat di negeri Thai sistem raja begitu berpengaruh. Raja dihormati sebagai satu dewa walaupun negeri uh, Thai mengamalkan uh, sistem Buddha, sistem agama Buddha sebagai agama resminya tapi diberi satu pengiktirafan tinggi kepada hikayat Rama uh, seolah-olah macam uh, negara diperintah oleh seorang dewa ya. Dan kalau kita perhatikan di negeri Thai, banyak krisis-krisis politik telah diselesaikan oleh raja apabila beliau campur tangan. Misalnya pada tahun 77, ya, telah berlaku satu, maaf saya, pada tahun 71 saya ingat ya pada pada tahun 71 apabila ada pemberontakan ataupun bantahan pelajar terhadap kegiatan bagi tu kegiatan maaf saya apabila ada bantuan dari pelajar tentang uh, tindakan rasuah yang dilakukan oleh panglima tentera yang merangkap juga perdana menteri. Uh, perdana Menteri Tanung Kirigajon uh, telah arahkan supaya yang rusuh pelajar-pelajar yang yang di, yang berrusuhan itu ditembak mati ya. Dan pelajar-pelajar ini telah tak tahu nak lari ke mana. Uh, mereka telah berkumpul di hadapan istana raja dan raja telah arahkan supaya pintu istana dibuka supaya semua rakyat uh, yang yang takut kepada angkatan tentera ya, yang uh, dibawah di bawah penguasaan Tanong Kiri Kacor boleh masuk dalam istana. Jadi bila ini dilakukan, ini menunjukkan raja menyebelah pihak rakyat ya dan memang seterusnya Tanong Kiri Kacor dan sekutunya telah lari uh, lari keluar daripada negeri Thai dan negeri Thai selepas itu telah adakan uh, satu corak pemerintahan baru ya dengan melantik Perdana Menteri baru dan sebagainya. Jadi ada kebaikan terutamanya kalau raja itu bersifat pro rakyat ya ini memang berlaku di negeri Thai. Uh, di uh, di Nepal misalnya raja dianggap sebagai dewa Vishnu ya. Uh, agama Hindu ada beberapa dewa tapi satu dewa saja, satu tuhan saja, dewa banyak ya. Dan raja Nepal dianggap sebagai dewa Vishnu ya. Sampai tahun 2005 tak ada orang yang berani cabar dia. Tapi dalam tahun 2000 dan seterusnya kita dapati ada banyak rakyat yang susah payah yang kurang diambil kira dan dewan perundangan pula dikuasai oleh kerabat diraja dan sebagainya ini akhirnya mengakibatkan sistem raja ditamatkan oleh akta parlimen di negeri uh, Nepal misalnya. Ya? pada hari ini kebanyakan raja yang ada di seluruh dunia adalah raja berperlembagaan, ya? bererti mereka adalah tertaluk kepada perlembagaan negara berkenaan dan bukanlah uh, yang bermutlak. Kuasa mutlak seperti dulu Di negeri uh, Jepun misalnya Sampai Perang Dunia II uh, Kita ada raja Raja-raja negeri Jepun semuanya Dianggap sebagai uh, Penjelmaan Dewa Matahari Tapi selepas tamat Perang Dunia II uh, Mereka Terpaksa mengakui mereka bukanlah Dewa uh, Malah uh, Itu Perang Dunia II pertama eh, Merupakan satu detik pertama Mereka pernah menjenguk tengok siapa itu raja sebelum itu semua orang tak pernah lihat muka tak berani lihat muka raja ya inilah yang beberapa peristiwa yang berlaku di negara-negara yang saya maksudkan uh, tadi. Now, kebanyakan uh, teori unsur teori ketuhanan ini divine right teori ini menyokong sistem raja sebagai sistem yang mutlak sistem yang baik sistem yang uh, adil untuk rakyat jelata. Tapi hari ini sistem raja mutlak tidak lagi diterima. Khususnya ini adalah akibat pergerakan pendemokrasian. Ya, ini telah dimulakan oleh pemikir-pemikir social contract di di Amerika di di Eropah, terutamanya Thomas Hobbes di Britain, John Locke juga di Britain dan juga Rousseau di Britain. Di di Rousseau seorang pemikir dari negeri Perancis. Jadi apa yang dimulakan oleh tiga pemikir ini telah kemudian menjadi satu uh, detik permulaan kepada tamatnya Sistem Raja Mutlak. Kita juga telah uh, lihat keadaan di Britain di mana uh, terdapat persaingan di antara kumpulan yang pro-royalist uh, yang penyokong raja dengan gulungan yang anti-royalist, gulungan yang tidak setuju dengan Sistem Raja. Kita lihat di Britain telah berlaku satu perang saudara. Ya. Sebelah pihak Raja Charles dan sebelah pihak uh, Raja, uh, ni, Panglima uh, Tentera iaitu Oliver Cromwell. Akhirnya sistem Raja Mutlak telah ditamatkan uh, dan ekoran daripada ini adalah beberapa peristiwa yang memuncak dengan Glorious Revolution di mana kuasa Raja Mutlak telah dipindah kepada Dewan Perundangan. Memang teori raja mutlak ini tidak munasabah. Malah ada cerita di, di Malaysia, ya, cerita Melayu yang mengatakan kalau raja tak adil akan berlaku berbagai gejala yang buruk. Raja Mahmud, kalau tak salah Raja Mahmud mangkat di julang cerita macam itulah ya. Dan Singapura dilanggar todak. Ini adalah contoh-contoh negara tak raja tak adil dan akibatnya negara mengalami gejala-gejala buruk. Ya, ini memang pada hari ini kita lihat di merata tempat di dunia sistem raja telah ditamatkan di, in, di India misalnya sistem raja telah ditamatkan oleh satu akta parlimen pada tahun 71 oleh Perdana Menteri pada ketika itu Indira Gandhi yang tamatkan segala keistimewaan yang dinikmati oleh raja-raja dan sebagainya. apa yang jelas sekali adalah sistem raja mutlak kehilangan pengaruhnya, terutamanya kerana proses pendemokrasian dan juga kerana ada penaja-penaja, sokongan kepada penaja-penaja pemerintahan berlembagaan makin lama makin uh, kuat dan ini akibatkan uh, sistem uh, teori ketuhanan ini uh, telah kehilangan pengaruhnya. Satu teori yang agak luas digunakan, terutamanya bila kita dengar orang kata, negara itu ibu pertiwi saya atau pemimpin-pemimpin mengatakan kita perlu mempertahankan fatherland negara bapa negara nenek moyang kita dan sebagainya itu menandakan seolah-olah macam ahli ataupun rakyat sesuatu negara adalah dari satu rumpun yang sama atau satu keturunan yang sama satu keluarga yang sama jadi teori patriarkal ini mengandaikan orang yang tinggal dalam satu-satu kawasan mempunyai pertalian saudara. Mereka adalah seolah-olah macam satu keluarga besar. Ya, dan bila dia iktiraf negara sebagai bapa negara uh, dari segi jantina dia, uh, asal usul kita daripada uh, nenek moyang bapa dan sebagainya. Uh, itu adalah teori patriarkal. Ada ada beberapa negara di mana ibu diberi keutamaan. Jadi negara biasa dipanggil sebagai negara ibu pertiwi, ya. Nah dan bila diberi keutamaan, diberi uh, keutamaan kepada ibu negara itu dianggap sebagai negara seolah-olah macam negara ibulah ibu kita, ya. Jadi teori matriarchal patriarkal ini. Ini adalah satu teori yang boleh dianggap sebagai satu teori yang tak benar lah ya. Hmm, tapi kerana rakyat tinggal di satu kawasan, bangsa sama, agama pun kerap kali sama, logat sama, cara makanan sama, adat istiadat sama, jadi mereka diandaikan sebagai datang daripada satu keluarga yang sama. Jadi teori matriarkal-patriarkal ini memang... Sesuai bagi beberapa negara seperti England, seperti negeri Perancis, negeri Jerman dan sebagainya Memang satu masa dahulu teori uh, asal mula negara ini uh, digunakan secara luas untuk jelaskan kewujudan negara Tapi hari ini teori ini telah ditolakkan kerana tak ada bukti yang munasabah Tak ada ya, penemuan-penemuan baru oleh ahli-ahli antropologis dan sebagainya Mereka kata tidak, ada negara wujud kerana sebab-sebab yang lain. Jelas sekali teori patriarchal matriarchal ditolak sebab dia dikatakan sebagai satu penjelasan sosial, bukanlah satu penjelasan politik. Itu sebab teori ini, teori patriarchal matriarchal iaitu di mana orang kata kita adalah dari satu rumpun yang sama, bahasa yang sama, ibu bapa kita, moyang nenek moyang kita adalah sama, ini pada hari ini tidak diterima. Memandang kebanyakan negara adalah negara yang majmuk, ya. Kebanyakan negara dijadikan, diwujudkan uh, kerana sebab-sebab lain daripada pertalian keluarga. Sekarang kita tinjau teori kontrak sosial juga dikenali sebagai teori perjanjian masyarakat. Mengikut teori ini, uh, sedikitlah dari belakang tentang teori ini. Teori ini sebenarnya telah dibincang oleh Uh, Aristotle dalam karyanya tapi telah dibincang dengan lebih mendalam oleh tiga pemikir yang kita akan jumpa sebentar lagi. Uh, mengikut andaian teori ini, negara adalah hasil perjanjian di antara rakyat dengan pemerintah ataupun hasil uh, negara itu, kewujudan negara itu adalah kerana rakyat atau penduduk satu-satu wilayah bersetuju untuk mewujudkan negara, bersetuju untuk wujudkan pemerintah bagi negara berkenaan. Uh, teori ini uh, teori ini uh, menjadi popular terutamanya di Eropah kerana tiga orang pemikir politik yang telah memajukan idea bahawa negara bukanlah wujud secara semula jadi. Mesti ada detik-detiknya di mana ada pihak yang tertentu yang sanggup untuk diwujudkan satu negara. Jadi teori semula jadi di mana negara itu wujud secara sendiri tidak diterima. Sebenarnya negara wujud mesti ada satu-satu peristiwa yang mendorong kewujudan negara dan bagi Uh, Golongan yang memajukan teori kontrak sosial mereka berpendapat bahawa negara wujud kerana ada satu perjanjian, ada satu persetujuan di kalangan rakyat yang tinggal di dalam satu-satu wilayah, satu-satu kawasan dan sebagainya. Secara ringkas kita akan lihat uh, teori kontrak sosial. Teori kontrak sosial ni bermula dengan keadaan state of nature ataupun keadaan semula jadi. Terpulang kepada pemikir-pemikir ini, tiga pemikir yang saya katakan tadi, nanti kita akan lihat siapa mereka, Thomas Hobbes, John Locke dan Rousseau. Ketiga-tiga orang ada pendapat yang berbeza tentang karan semula jadi. Pada amnya, mereka setuju sebelum wujud negara, ada satu fasa, fasa itu nama dia State of Nature atau karan semula jadi. Karan semula jadi ini Merupakan keadaan yang kurang selesa Terutamanya kerana Sumber alam ber, Akan berkurangan Terutamanya bila Jumlah penduduk makin lama Menjadi makin banyak Dan mereka akan rebut Cuba rebut kemudahan-kemudahan Seperti air Pertanian Sumber-sumber alam lah ya Yang mesti di rebut, ya, cuba direbut. Jadi bila penduduk makin lama makin banyak, kemudahan-kemudahan berkurangan dan ini akan mengakibatkan uh, konflik. Cara nak selesaikan konflik ini adalah dengan mengadakan satu perjanjian. Macam mana perjanjian itu? Katakan saya membuat perjanjian dengan jiran saya. Saya tak akan ceroboh menceroboh kawasan anda. Anda pun berjanji dengan saya supaya jangan menceroboh kawasan saya. Saya berjanji tidak akan kacau anda. Anda pula menjanji kepada saya anda tidak akan kacau saya. Dari segi kemudahan misalnya sungai masing-masing akan jaga kemudahan sungai dan sebagainya. Jadi perjanjian macam ini, persetujuan macam ini seolah macam satu perjanjian. Bila kita masing-masing bersetuju supaya menghormati satu sama lain, ini akan menjadi satu kontrak sosial, satu perjanjian sosial. Akibat daripada perjanjian sosial adalah kewujudan negara dan pemerintahan. Dan seterusnya, negara dan pemerintahan akan sediakan beberapa hak kepada kita. Apa yang kita boleh buat, ini akan ditentukan oleh negara. Dan sebagai kebajikan, sebagai kewajipan kita, kita juga akan membayar cukai misalnya, setia kepada pemerintahan dan sebagainya. Jadi inilah secara ringkas pandangan tentang kontrak sosial. Dia wujud dengan keadaan yang kurang selesa keadaan sebelum wujudnya negara iaitu di mana banyak konflik, banyak persaingan, banyak uh, persaingan, banyak uh, konflik, ya, keadaan tidak tenteram dan sebagainya. Memandang keadaan yang buruk ini, rakyat bersetuju supaya masing-masing mematuhi satu perjanjian. Perjanjian ini akan wujudkan negara dan pemerintahan dan negara yang negara yang diwujudkan adalah negara yang hasil daripada kedaulatan yang diserah kepada negara dan kita dapati apabila negara wujud negara akan membekalkan menyediakan beberapa hak asasi dan juga dia akan memaksa kita ataupun kita juga ada beberapa kewajipan terhadap negara misalnya memastikan negara itu sentiasa berkekalan keadaan aman dan damai yang kita telah wujudkan akibat daripada kontrak sosial ini berterusan. Jadi, tadi saya telah kata ada tiga orang yang telah menyumbang kepada idea atau teori asal mula negara, teori kontrak sosial. Salah seorang adalah Thomas Hobbes. Thomas Hobbes, seorang British. Dia telah perhatikan keadaan di England, keadaan huru-hara, apabila raja uh, tidak mau tunduk kepada kehendak rakyat Supaya jangan belanja wang berlebihan, mesti tunduk kepada kehendak rakyat dan sebagainya. Dan akibatnya kita dapati persaingan di antara Raja Charles dengan Raja dengan, dengan Parlimen pada ketika itu diketuai oleh Oliver Cromwell. Jadi persaingan ini akhirnya mengakibatkan Raja ditangkap dan dipancung kepala atas mengkianat kepada rakyat, mengkianat kepada negara dan memang Thomas Hobbes begitu sedih dengan apa yang berlaku di Britain beliau telah memberi alasan bahawa pemerintah haruslah tunduk kepada kehendak rakyat dan beliau mengatakan merupakan kali pertama seorang pemikir mengatakan kuasa raja itu kuasa pemerintah datang daripada rakyat dan rakyat mestilah tunduk kepada orang yang diserahkan kuasanya dan ini adalah detik-detik permulaan sistem raja perlembagaan di Britain. Pemikir yang kedua yang juga telah beri sumbangan kepada idea kontrak sosial adalah John Locke. Uh, dia terkenal kerana menulis uh, beberapa buku, tapi satu buku dalam satu buku uh, dalam sebuah buku yang nama uh, dalam sebuah buku beliau telah mengatakan dalam buku berkenaan beliau telah mengatakan bahawa kuasa untuk membuat undang-undang haruslah dipegang oleh dewan perundangan yang diwakili oleh rakyat dan sumbangan John Locke ini adalah seolah-olah macam parlimen eh, macam dewan perundangan diamanah ia menjadi baran yang pemegang amanah bagi pihak rakyat jelata dan ini merupakan detik-detik uh, permulaan, detik-detik permulaan uh, sistem Dewan Perundangan di mana diwakili oleh rakyat. Pemikir yang ketiga adalah Jean Jacques Rousseau. Uh, dia berasal dari negeri Switzerland, tapi menetap di negeri Perancis. Dia diiktiraf sebagai orang Perancislah pada amnya. Uh, Rousseau telah tulis beberapa buku. Antara buku yang terkenal adalah buku yang nipis sedikit tapi dalam walaupun nipis banyak mempunyai uh, short-short macam mana nak wujudkan satu uh, pemerintahan yang ideal, pemerintahan di mana uh, akan wujud satu negara akibat daripada perjanjian. Seolah-olah seolah-olah macam negara itu satu syarikat bersama, satu syarikat kooperatif ya di mana tiap-tiap rakyat akan menyumbang dia punya kekdalatan dan negara itu wujud sebagai satu syarikat bersama dan syarikat bersama ini akan uruskan segala keperluan rakyat dan hak-haknya adalah diberi oleh negara yang juga dikenali sebagai general will negara ini melambangkan kepentingan bersama jadi masing-masing menjadi anggota dalam syarikat bersama ini yang dinamakan negara dan masing-masing akan nikmati beberapa hak asasi dan juga ada tanggungjawab, tanggungjawab tanggungjawab tertentu dan boleh dikatakan Ruso lah pengasas ataupun mengesurkan sistem republik, ya, sistem demokrasi langsung dan idea-ideanya memang mengilhamkan uh, pejuang revolusi Perancis dan juga uh, pejuang revolusi uh, revolusi Amerika Syarikat ya American Revolution di Amerika Syarikat. Kalau kita tiga, lihat ketiga-tiga pemikir mereka memang telah mulakan satu revolusi pemerintahan, revolusi tentang idea kedaulatan, revolusi tentang corak pemerintahan yang diuruskan oleh rakyat di Eropah. Yang yang disorkan oleh Hobbes adalah sistem raja perlembagaan Walaupun dia syorkan sistem raja perlembagaan, tapi raja ini akan mempunyai kuasa mutlak. Asalkan dia boleh jaminkan kesejahteraan, boleh ambil kira kebajikan rakyat dan sebagainya, dia boleh memerintah. Dan mengikut Hobbes, rakyat bebas membuat apa sahaja yang tidak dilarangkan. Memang ini adalah detik-detik permulaan raja perlembagaan. Locke pula telah yakin bahawa Sebarang negara yang wujud akibat daripada perjanjian mestilah mempunyai satu perlembagaan. Mestilah mempunyai satu dewan perundangan yang akan menjadi dewan perwakilan rakyat jelata. Dalam erti kata yang lain, negara wujud atas perjanjian bahawa negara akan mengekalkan kebajikan dan kese kesejahteraan rakyat. Rousseau banyak meyakinkan sistem demokrasi langsung Beliau juga mengesyorkan supaya corak pemerintahan itu adalah diuruskan oleh rakyat biasa bukan oleh raja ataupun bukan oleh golongan bangsawan. Jadi idea Rousseau memang memang mengilham Revolusi Perancis dan juga seterusnya negeri Perancis telah memperkenalkan sistem republik ya. Di Amerika Syarikat kita dapati dia telah istiarkan Republik pertama di Amerika Syarikat dan banyak idea-idea yang dimajukan oleh Russo dari segi perwakilan, dari segi hak asasi rakyat dan sebagainya memang telah dijadikan asas kepada perlembagaan Amerika Syarikat. Bagi Hobbes, Locke dan Russo, masing-masing mencerita tentang hak asasi dan juga hak-hak rakyat, kebebasan, idea kebebasan dan sebagainya. Hobbes misalnya mengatakan rakyat bebas melakukan apa saja yang tidak dilarangkan. Negara mesti menjamin tidakkan tindas terhadap rakyat jelata dan sebagainya. Idea-idea macam ini memang luar biasa bagi ketika itu dan memang idea Hobbes memang kontroversial pada ketika itu. Malah Hobbes sendiri telah diharapkan ke parlimen untuk menjawab beberapa tuduhan terhadapnya. Now, law merupakan seorang pemikir yang mengatakan bahawa dewan perwakilanlah yang buat yang yang diberi amanah untuk membuat uh, sebarang peraturan log sendiri tidak berani menerbitkan buku atas namanya ha, dia telah gunakan nama samaran buku itu diterbitkan buku itu menjadi kontroversial. kerana dia telah shortcut supaya sistem raja mutlak ditamatkan dan kuasa di kuasa dan hak dipindah kepada Kedaulatan dan kuasa dan hak dipindah kepada rakyat biasa Rousseau pula telah membincang tentang hak asasi awam Dan beliau juga telah supaya sistem baru Sistem pemerintahan baru yang diwujudkan Iaitu sistem uh, perwakilan, sistem demokrasi langsung dan sistem republik Apa yang jelas tentang teori kontrak sosial adalah bahawa Kuasanya datang daripada rakyat bukan diturunkan oleh wahyu kepada pemerintah ini juga merupakan detik-detik permulaan liberalisme dan detik-detik permulaan demokrasi langsung. Teori kontrak sosial begitu meyakini kuasa rakyat biasa, mereka yakin rakyat biasa boleh menguruskan pemerintahan dan pemerintahan berdasarkan majoriti, pemerintahan ber berperwakilan dan pemerintahan republik. Semua ini adalah short-short pemikir kontrak sosial. Teori kontrak juga mengesyorkan negara berfungsi sebagai satu badan berkecuali seolah macam seorang hakim yang akan menjaga hak-hak rakyat tidak diceroboh. Ini adalah detik-detik permulaan sistem pemerintahan perlembagaan iaitu syur-syur kontrak sosial mengehadkan kuasa pemerintah tak kira sama ada sistem raja ataupun sistem pemerintahan republik dan sebagainya teori kontrak juga telah mengehadkan kuasa pemerintah bagaimanapun teori kontrak sosial ada banyak keterangan-keterangan yang kurang munasabah terutamanya apabila dikatakan ada satu fasa di mana rakyat sedar perlu wujudkan negara ini dipertikaikan oleh banyak pengkritik teori ini seolah teori kontrak sosial satu teori kacukan ya bukan teori yang original ya. tak ada dalam sejarah di mana manusia berkumpul dan wujudkan negara ada satu dua kes yang kecil lah tak boleh pakai ya pada amnya uh, fasa di mana rakyat bersetuju wujudkan negara sebagai satu institusi untuk mengambil kira kebajikan rakyat satu-satu tempat ini tak wujud jadi teori ini dikritik sebagai kurang Asaskan sejarah Bagaimanapun dari segi Ideanya bahawa uh, Raja perlu dibendung Pemerintah perlu dibendung Dari segi kuasanya dan sebagainya Dan pemerintahan haruslah Diwujudkan oleh rakyat sendiri Rakyat yang duduk di satu kawasan Dan sebagainya memang uh, Disokong Satu teori yang Biasa dimajukan untuk Mengatakan Negara itu wujud adalah teori paksaan. Teori paksaan menganggap mengandaikan bahawa negara itu wujud kerana ada pahlawan-pahlawan yang telah muncul dan mereka lah yang mewujudkan negara di kadang-kadang tertentu. Ada pula mereka yang memajukan teori ini mengatakan bahawa kebanyakan negara wujud kerana ada pemimpin yang berkarisma sama ada dia nabi ke atau uh, orang yang alim dan sebagainya tapi mengikut andaian ini negara wujud negara diwujudkan oleh pahlawan atau orang-orang yang berkarisma pemimpin yang berkarisma pemimpin yang mempunyai kuasa ya eh, itu sebab dipanggil kuasa adalah adalah kudrat um yang kedua juga, teori ini mengandaikan negara itu wujud kerana nak kekalkan kestabilan dan ketertiban. Dari segi kuasa dalaman negara, perlu ada kestabilan, perlu ada ketertiban. Kalau ini dua tak ada, negeri kehidupan rakyat akan sentiasa terancam. Mereka juga mengandaikan teori ini munasabah kerana banyak negara-negara telah menghadapi ancaman daripada Puak-puak dari luar Misalnya uh, Di Eropah uh, Misalnya di negeri China dan sebagainya Salah satu sebab kenapa tembok besar Dibina oleh raja Raja negeri China adalah Untuk mengelakkan Puak-puak uh, dari luar China uh, Masuk ke negeri China dan sebagainya Jadi idea, teori Ataupun teori paksaan ini Pada satu peringkat munasabah ada negara-negara di mana pemimpin yang kuat telah wujudkan negara tapi ada juga ia kurang kurang diterima kerana dia lebih menyokong penguasaan dia menyokong pihak yang berkuasa pihak pihak yang kuat untuk memerintah dan menindas teori paksaan kemudian dimajukan oleh pihak-pihak negara-negara yang telah menjajah seperti British yang telah menjajah India, telah menjajah sebahagian besar Afrika dan sebagainya atau Amerika Syarikat yang menjajah di Filipina atau negeri Jerman, atau negeri Perancis yang menjajah di di Indochina dan sebagainya. Alasan yang mereka menggunakan adalah alasan bahawa mereka orang kuat. Nah dapat pasaran kepada barang-barang dan sebagainya. Jadi mereka rebut sajalah mana-mana kawasan yang terdapat itu. Di samping itu, bila mereka dah sudah dapat satu-satu wilayah, mereka juga berpendapat bahawa mereka perlu mentemadunkan masyarakat yang yang mereka tawan itu. Misalnya, bila pihak British menawan India, mereka telah memperkenalkan agama Kristian telah memperkenalkan sistem pendidikan ya telah menolak sistem pendidikan tradisional mereka telah menolak sistem perubatan yang tradisional memperkenalkan sistem perubatan yang moden dan sebagainya jadi ini seolah-olah macam menolak tradisi menolak kebudayaan yang lama sebagai tidak munasabah seolah-olah macam orang putih tahu semua. Di Malaysia pun bila British pihak British datang mereka telah tamatkan ataupun mengurangkan peranan sistem kesultanan Melayu dan memperkenalkan sistem pent pentadbiran uh, yang dipanggil dengan nama residential system, ya. Nah, uh, begitu juga dengan Afrika. Sebenarnya sistem residen telah dicuba di Afrika dulu kemudian datang sini, ya. Dan kita dapati kebanyakan ilmu tradisional telah turut hilang. Ya, kerana uh, ilmu tradisional telah dianggap sebagai kurang saintifik Kurang berguna dan sebagainya Banyak buku-buku kazana yang lama ya, telah hilang Kerana ia uh, dihapuskan tradisi lama Perusahaan lama ya, Semuanya telah dihapuskan Kerana dia dianggap sebagai mencabat uh, Kebudayaan serta uh, kecemerlangan uh, Kecemerlangan budaya British ke Budaya uh, Orang putih lah kira ya? Jadi Alasan yang digunakan adalah seolah-olah macam Nak mentamadunkan Masyarakat yang mereka tawan itu Itu alasannya Malah uh, Bila Amerika Syarikat Ambil alih Filipina itulah alasan yang digunakan Nak mentamadunkan Orang Filipina Kelemahan besar teori ini adalah Dia berat sebelah kepada penjajah. Dia tidak mengambil kira sifat sejarah ataupun bahawa negara itu wujud ada banyak sebab-sebab kenapa negara wujud secara evolusi secara secara ubah ansur negara itu wujud. Teori ini juga andaikan paksaan itu sah. Paksaan itu satu tindakan yang halal. Ya. Sesiapa yang kuasa sesiapa yang mempunyai kuasa boleh mengambil kawasan yang di yang, kawasan yang yang tidak dituntut misalnya dan memang pada hari ini kita lihat negeri China telah hantar kapal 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 perangnya kepada beberapa pulau beberapa kawasan di Laut China Selatan dan menawan kawasan itu menetap di sana dan mengatakan itu kepunyaan negeri China jadi ada teori ini sedikit munasabah tapi dia tak diterima ataupun disingkirkan pada hari ini kerana dia menyokong pihak yang berkuasa, pihak negara berkuasa, pihak negara-negara besar yang berkuasa layak mengambil alih. Alasannya nak ambil alih negara adalah sama ada nak jaga keamanan misalnya. Amerika telah campur tangan di Israel dengan di, di Amerika telah campur tangan di Iraq atas alasan mereka nak mempertahankan keselamatan di sana. Tapi sebenarnya mereka adalah ingin ambil sumber asli sana petroleum untuk ha, menjaminkan supaya sentiasa negara Amerika Syarikat dan negara barat mendapat sumber petroleum. Itulah alasan yang pertama. Tapi mereka tak sebutkan ha, itu alasannya. Mereka kata oh Iraq ada senjata-senjata yang akan musnahkan dunia dan sebagainya. Kebanyakan negara ha, satu masa dahulu memang Amerika Syarikat, Rusia dan sebagainya menggunakan alasan ini. Tapi hari ini orang dah kata ini tak monasabah. Ha? Nak tidakkan Menghambakan orang lain itu tak boleh diterima. Memang itu sebab teori uh, paksaan ini ditolak. Uh, just continue. Don't off. Ha? Don't off. Dan alasan ini ada beberapa uh, kali digunakan oleh negara yang yang kuat. Misalnya uh, kawasan Tibet ha? telah ditawan oleh negeri China kerana atas alasan itu adalah kawasan China asalnya dan teori paksaan ini sah bagi pihak yang ada sah bagi pihak yang menawan satu-satu wilayah tapi tidak sah tidak adil kepada orang yang telah kehilangan kawasannya yang lebih umum dipakai pada hari ini adalah teori evolusi yang juga dikenali sebagai teori secara ataupun teori ubah ansur. Sebenarnya banyak negara dia berkembang secara evolusi untuk memenuhi keperluan manusia sebagai satu ciptaan manusia. Apa yang dianggap sebagai multi causal, multi causal approach, ya? ada banyak sebabnya. Dia berdasarkan bukti-bukti antropologi sebab ada pengkaji-pengkaji antropologi yang telah dapat pendapat yang telah bagi uh, penemuannya pihak sejarah, pihak ekonomi dan sebagainya, sarjana ekonomi dan sarjana sejarah semuanya telah beri sumbangan kepada teori ini. Teori evolusi melihat beberapa peristiwa. Kalau kita lihat kewujudan banyak negara terutamanya dalam tahun 40-an selepas tamat Perang Dunia dan seterusnya, banyak negara telah wujud Apabila kuasa-kuasa besar telah membebaskan negeri-negeri daripada penjajahan. Negeri Britain telah membebaskan India, membebaskan Malaysia, membebaskan banyak negara-negara di Afrika. Satu lagi sebab kenapa negara-negara wujud adalah kerana peperangan. Di Eropah selepas perang dunia pertama Beberapa negara yang baru telah wujud. Austro-Hungary satu negara. Poland. Uh, Romania dan sebagainya telah wujud. Selepas Perang Dunia II, lagi banyak negara telah wujud. Dan selepas tahun 90-an, apabila Rusia telah melonggarkan sistem komunisme, telah tamatkan pemerintahan secara komunisme, banyak negara, 17 negara yang baru telah wujud, Turkmenistan, Azerbaijan dan sebagainya. Banyak negara, antara satu dua yang saya boleh ingat, ya. Ada, tapi banyak negara telah wujud ya, akibat daripada uh, rombakan sistem pemerintahan komunis di Eropah. Kita juga dapati banyak negara wujud kerana perubahan sosial. Misalnya di India, kita dapati pergerakan nasionalisme yang diwujud yang di yang diketuai oleh Mahatma Gandhi telah akibatkan negeri India muncul sebagai negara bebas. Di samping itu negeri India juga telah menjadi tiga buah negara. Mula dengan India dengan Pakistan kemudian telah menjadi Pakistan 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 yang mempunyai dua wilayah satu di timur satu di barat kemudian telah menjadi Pakistan Pakistan dan juga menjadi Bangladesh. Ya. Dan penjajahan British telah akibatkan kewujudan negara Nepal, kewujudan Bhutan, macam-macam negara telah wujud. Sri Lanka, Ceylon, satu masa dahulu dipanggil sebagai Ceylon dan sebagainya. Jadi, ekoran daripada penjajahan, tamatnya penjajahan, kita dapati ada banyak negara yang wujud. Juga negara-negara wujud kesan daripada kegiatan ekonomi. Kita lihat negeri Melaya dijajah oleh British kerana mereka nak sumber-sumber asli seperti uh, biji timah dan juga uh, natan, mereka telah buka banyak, telah membuka banyak larang-larang getah dan sebagainya. Indonesia telah ditawan oleh pihak Belanda, ya, dan Filipina ditawan oleh pihak Spanyol kemudian ditewas uh, di, di, yang telah tebaskan oleh Amerika Syarikat Amerika Syarikat telah ambil alih. Jadi ada sebab-sebab ekonomi juga yang mengakibatkan kewujudan negara. Juga kita dapati beberapa negara di Eropah telah wujud kerana manusia sanggup berhidup berkelompok dan bekerjasama. Macam saya kata tadi, orang yang berbahasa Perancis telah menetap di Perancis menjaga agar Perancis wujud berkekalan untuk menjaga citarasa orang yang berbahasa Perancis. Uh, Belanda dengan uh, Belanda dan Belgium pada satu masa dahulu merupakan satu negara, tapi kerana perbezaan agama, perbezaan logat, perbezaan bangsa dan adat istiadat, uh, Belanda telah menjadi dua negeri Belanda yang asal telah menjadi dua negeri, satu telah menjadi Netherlands, satu menjadi Belgium. Begitu juga dengan beberapa negara yang lain, tapi kita nampak jelas sekali ada kesedaran nasionalism kesedaran uh, hidup berkerjasama hidup berkelompok juga mengakibatkan kewujudan negara-negara tertentu jelas sekali pengaruh sosiologi ya pengkaji-pengkaji sosiologi telah mendapat dengan jelasnya pertalian keluarga memang satu-satu unsur yang penting yang mengakibatkan kewujudan negara kita dapati di Eropah kebanyakan negara memegang kepada agama sebagai asas negara mereka di Perancis satu masa dahulu agama Katolik uh, yang berkuasa jadi pemimpin-pemimpin adalah beragama Katolik ya dan rakyat juga turut memegang mazhab Katolik tapi pada hari ini kita dapati negara juga uh, menerima idea agama uh, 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 menerima uh, mazhab Catholicism dan mazhab Protestan Negeri Jerman yang kita lihat pada hari ini Wujud Salah satu sebab dia wujud adalah kerana Persaingan atas uh, Unsur agama protester Ya Dan kita dapati adat istiadat Orang Jerman berbeza dengan adat istiadat Yang diamali oleh orang Perancis Dari segi makanan pun berbeza ya? Dan sebagainya Jadi ada unsur-unsur kebudayaan dan sebagainya Yang mempengaruhi Kewujudan negara-negara Biasanya negara yang Uh, yang berasaskan adat dan juga yang berasaskan agama dan juga amalan-amalan uh, kehidupannya tertentu. Kita juga dapati negara-negara wujud ekoran uh, kegiatan ekonomi ataupun kerana perjuangan ekonomi, macam saya kata tadi, banyak tanah-tanah pen penjajahan ini telah diterokai ataupun ter telah diambil alih oleh pihak British ke Perancis ke, dan sebagainya. Kerana mereka nak dapat sumber-sumber Yang ada di, di negara tanah jajahan mereka Dan kita juga dapati ada negara-negara Yang wujud kerana perjuangan ideologi-ideologi tertentu Negeri Rusia Jelas sekali merupakan negeri yang Berpandukan satu-satu ideologi Dan juga satu lagi perubahan yang berlaku adalah Proses permodernan Bila proses permodernan berlaku Juga wujud perbandaran dan sebagainya Kita juga dapati politik memainkan peranan dalam unsur kewujudan negara misalnya uh, di di India uh, perjuangan nationalism oleh Mahatma Gandhi dan Indian National Congress pada ketika itu telah mengakibatkan kewujudan kemerdekaan pada tahun 47 di Malaysia pun uh, salah satu syarat yang diperkenalkan oleh British adalah mesti ada per, mesti ada kerjasama di kalangan Kaum-kaum pendatang dengan kaum Bumi Putera di Malaysia Itu sebab kita dapati perlembagaan tahun 57 yang diwujudkan Dan juga corak pemerintahan yang diwujudkan Mengambil kira kerjasama di kalangan masyarakat yang berbagai kaum Kita juga dapati kebanyakan negara juga terpengaruh dengan semangat nasionalisme. Indonesia, 8,000 pulau Apa yang menyatu padukan mereka Bukan bahasa, bukan bangsa Bukan yang lain, kecuali kesedaran nasionalisme yang telah diwujudkan, telah diapi-apikan oleh pejuang nasionalis pada tahun 40-an. Ya? Jadi itulah sebabnya kita dapat wujudnya satu Indonesia yang 8,000 pulau tapi pada hari ini menjadi satu negara. Semua ini adalah kerana kesan nasionalisme. Satu lagi kesan adalah kesan psikologi. Kesan psikologi adalah kesedaran perkauman negara-negara tertentu telah menjalankan ethnic cleansing ya mengingkir orang yang bukan sebahasa, seagama, seadat dengan kita. Misalnya ini telah berlaku di di Yugoslavia. Satu masa dahulu Yugoslavia diperintah oleh seorang tokoh yang kuat ya, pemerintah yang kuat, nama dia Tito. Tapi ekoran kematian Tito Yugoslavia telah pecah belah menjadi beberapa wilayah yang tertentu, dan wilayah Serbia misalnya telah menghalau keluar semua orang yang bukan berketurunan Serbia. Dan ini memang berlaku bukan saja di, di Yugoslavia yang saya katakan tadi, tapi juga berlaku di Afrika. Puak-puak ha? yang majority telah singkirkan atau bunuh ramai-ramai orang yang datang dari puak yang minority. Ya? Dan kita dapati juga banyak negara telah mengalami uh, penjajahan dan perjuangan kemerdekaan juga mengakibatkan kewujudan negara-negara baru. Ya. Terutamanya selepas Perang Dunia II sampai hari ini pun ada beberapa negara yang masih dijajah tapi lambat laun apa yang berlaku adalah negara baru sedang wujud. Sekarang kita lihat fungsi negara. Selalu kita dengar istilah reason of state digunakan. Apa saja yang dilakukan oleh pemerintah, dasar-dasar yang keras, dasar-dasar yang menindas Semuanya dimajukan atas alasan demi menjaga kepentingan negara Kita lihat istilah demi kepentingan negara ini pernah digunakan oleh beberapa pemimpin yang mempunyai kuasa mutlak Di Eropah pernah digunakan oleh Adolf Hitler dan Mussolini Di Irak pernah digunakan oleh uh, Saddam Hussein di Libya pernah digunakan oleh Muammar Gaddafi. Saya masih ingat kepada interview yang terakhir yang dia beri ya, di CNN. Beliau mengatakan beliau, beliau nyata sekali mendapat sokongan rakyat. Ya, dan tidak ada yang orang-orang yang cabar dia. Satu minggu selepas itu beliau disingkir dan dibuang daripada uh, dan kemudian ditembak mati di dalam satu longkang ya di mana dia telah uh, mencari lindungan, perlindungan. Jadi ini adalah alasan yang sering kali digunakan, alasan apa saja yang dilakukan adalah atas alasan kepentingan negara dan ini memang kerap kali digunakan oleh pemimpin yang berkuasa lebihan ya, yang berkuasa mutlak. Pemikir-pemikir aliran Marxis berpendapat negara sentiasa digunakan untuk menguasai satu kelas iaitu kelas buruh ya berarti orang pemimpin-pemimpin datang dari kelas atasan Lumpun borjuah ya dan juga uh, kelas borjuah ini uh, dan kelas borjuah ini dikuasai oleh golongan kapitalis dan juga oleh elit politik dan mereka menggunakan negara untuk menindas golongan uh, golongan buruh ya ini memang satu alasan yang disebarkan secara luas Terutamanya masa revolusi uh, di Rusia dan juga pernah dimajukan oleh pergerakan-pergerakan anti pemerintahan seperti Parti Komunis Melaya satu masa dahulu Parti Komunis Melaya telah menggunakan alasan bahawa mereka di rakyat biasa ditindas oleh pihak pemerintah, ya mereka nak mereka nak berkuasa itu sebab mereka menindas tak ambil kira kebajikan rakyat biasa tapi ini memang tak betul ya dan memang idea state of state is right eh? atau pun negara itu betul negara itu kuat negara itu adalah yang melambangkan keperluan segala tindakan yang dilakukan adalah untuk mempertahankan kepentingan negara ini perlu di boleh diambil kira ya oleh uh, kita Apabila kita lihat fungsi negara Negara juga dianggap sebagai Yang membuat undang-undang Dalam erti kata yang lain Negara lah yang Melambangkan negara Negara lah yang melambangkan undang-undang Segala undang-undang adalah Untuk negara dan untuk rakyat Ini bererti apa saja tindakan yang diambil oleh negara adalah kerana negara sah untuk ambil tindakan yang sebegini, sebegitu. Uh, negara juga mempunyai pegawai-pegawai untuk memastikan peraturan-peraturan yang dibuat oleh negara dikuatkuasakan, dilaksanakan dan rakyat mematuhi undang-undang ini. Misalnya, ada baru-baru ini dipasang kamera yang melihat sama ada kita uh, mematuhi peraturan lalu lintas atau, atau lalu lintas atau tidak. Katakan saya saya laju atau saya tak berhenti bila lampu isyarat merah nyala. Jadi, saya akan diambil tindakan sebab saya melanggar peraturan. Dan ada bukti yang menunjukkan saya telah memecut walaupun ada lampu merah. Jadi saya akan dikenakan tindakan. Tapi katakan saya tak peduli. Saya dihantar saman, saya tak peduli. Dan kemudian saya akan terima satu surat meminta saya menghadiri mahkamah. Katakan saya juga tak peduli itu. Dan pada penghujung tahun bila saya nak membarui saya punya lesen ataupun bila saya nak membarui saya punya uh, road tax ya ataupun uh, cukai kereta uh, saya akan disenaraikan sebagai orang yang tidak orang yang salah ya, ya saya akan disenarai hitamkan uh, dan bila saya protes kenapa saya disenarai hitamkan mereka akan tunjuk kepada saya bukti bahawa saya telah melanggar peraturan dan kalau saya tak pedulikan bukti itu dan waran yang diisu, waran yang dikeluarkan ke atas nama saya, masih nak bawa kereta juga, saya akan dikenakan denda yang lebih besar dan saya akan dilarang daripada membawa kereta. Nah, semua ini berlaku atas alasan menjaga ketertiban negara. Jadi, negara dah buat undang-undang, jadi kita mesti mematuhi negara dan bayangkan kalau tiap-tiap orang tak, mematuhi peraturan-peraturan akan berlaku kekecehan. Itu sebab dikenakan tindakan mahkamah, dikenakan tindakan undang-undang. Dan itu sebab diadakan jentera pentadbiran, pegawai-pegawai penguat kuasa dan sebagainya. Ya. Okay. Dari segi undang-undang yang berpunca daripada negara, jadi dari semua undang-undang yang kita nampak pada hari ini, yang kita uh, semua undang-undang yang dikuatkuasakan pada hari ini adalah hasil daripada pemikiran yang waras hasil daripada perbincangan yang mendalam tentang baik buruk undang-undang berkenaan dan ia memang dapat sumbangan daripada pakar-pakar undang-undang kerap kali satu-satu undang-undang dibincang panjang lebar ditahan beberapa tahun sebelum ia dilaksanakan dan ada peraturan-peraturan yang tertentu ya dan memang sebarang undang-undang yang dikuatkasakan dibahas, diterperinci dan sebagainya dan juga akhir sekali kita boleh menunjuk ke, ke ketidakpuasan kita terhadap sesuatu undang-undang dengan memajukan kes berkenaan ke mahkamah dan mahkamah akan beri keputusan yang tertentu malah di India Uh, rakyat lebih yakin kepada badan mahkamah. Sebarang dasar-dasar yang mereka rasa tidak adil, tidak dikuatkuasakan akan dihadapkan ke badan mahkamah untuk memberi arahan kepada eksekutif supaya melaksanakan. Misalnya, uh, dua tahun dahulu, ya, uh, lesen untuk pon bimbit diberi kepada beberapa syarikat tertentu. Akibat daripada tindakan seorang awam ya, orang awam yang telah menulis satu atau memajukan satu petition kepada mahkamah mengatakan cara pemberian lesen itu adalah tidak adil. Dan memang ikut berekoran kepada ekoran kepada uh, petition tadi, mahkamah telah arahkan supaya satu siasatan dilakukan. Ekoran daripada siasatan didapati bahawa menteri berkenaan telah membagi lesen secara ikut suka hati ya dia tidak ikut proses tender yang betul akibat daripada itu menteri berkenaan telah dipenjarakan dan juga lesen-lesen yang diberikan kepada syarikat-syarikat telah ditarik balik dan diberi semula, di diadakan semula tender dan dianggarkan India telah merugi berbilion-bilion bukan million ya berbilion-bilion uh, ringgit Malaysia kerana membuat macam itu Tapi sekarang uh, Akibat daripada tindakan mahkamah ini Tindakan petition Daripada orang awam yang minta Mengambil, uh, minta Mahkamah ambil tindakan yang sewajarnya Hari ini kita dapati uh, Petition itu telah Akibatkan tindakan terhadap Orang yang terlibat dalam Rasuah dan juga syarikat-syarikat Yang telah dapat uh, Kontrak ataupun dapat Haa uh, Lesen ya dengan harga yang paling murah sekali lesen mereka telah ditarik balik. Jadi di samping undang-undang itu datang daripada uh, negara, negara juga mempunyai beberapa uh, cara di mana rakyat yang menjadi kesan raja rakyat yang merasa kesan undang-undang itu boleh mensuarah. Dia punya kurang puas hatinya Dan boleh ambil tindakan Boleh mencari penyelesaian kepada undang-undang yang dianggap sebagai kurang adil Atau yang tidak uh, diamalkan sepatutnya Dengan cara yang sepatutnya, cara yang adil dan sebagainya Negara merupakan satu institusi yang legitimate Berarti negara itu melambangkan keperluan tiap-tiap rakyat yang tinggal di dalam satu, -satu negara Negara adalah badan yang mendapat pengesahan yang dihormati oleh semua rakyat. Dia merupakan satu institusi yang sebahagian diri kita. Seolah-olah negara itu macam kita punya. Kita melambangkan negara. Misalnya, saya pernah lihat Perdana Menteri Kanada yang sudah meninggal dia, Pierre Trudeau yang tiap-tiap kali dia menangis lagu negara, negara lagu kebangsaan dia menitis air matanya macam betul-betul bersemangat ini betul di Malaysia pun ya bila kita menyanyi lagu negaraku terutamanya saya selalu selalu rasa ha, tanah tumpahnya daraku saya punya Roma semua berdiri ya sampai hari ini sudah lebih kurang 50 tahun saya menyanyi lagu itu ya tapi rasanya macam negara itu sebahagian kita macam naluri saya naluri saya saya rasa macam itu kepunyaan saya saya punya diri ya jiwa jiwa saya dengan negara ya ini menunjukkan negara itu sebahagian kita kita tak boleh pisah daripada negara kita dan memang negara diwujudkan untuk menjaminkan kesejahteraan kepada kita menjaminkan kehidupan yang selesa mana ada negara ha, yang tak mementingkan kepentingan rakyat. Kita lihat di Malaysia misalnya, seluruh pelosok ada jalan raya yang baik. Banding dengan negara jiran, keluar dari bandar, jalannya teruk. Di Malaysia semua anda pergi mana-mana pun, jalannya selesa. Buka air pipe, buka buka pilih saja boleh dapat air yang bersih. Pasang lampu saja, lampu cerah television buka television saja banyak channel nak beli pergi supermarket beratusan jenama barang duit saja tak cukup tapi barangnya baik nah, ini semua adalah hasil daripada negara negara yang diuruskan oleh rakyat melalui pemerintahannya negara juga menandakan satu hierarki menunjukkan satu hierarki dari rakyat biasa kepada pemerintah kalau kita dari asasnya kita lihat ada rakyat kita memilih kita punya wakil rakyat wakil rakyat yang bersidang di Dewan Perundangan biasanya wakil rakyat dipanggil sebagai yang berhormat ya kalau dia tidak lagi memegang jawatan sebagai wakil rakyat dia orang biasa saja tapi memandang dia memegang jawatan sebagai wakil kita dia diberi jawatan sebagai wakil rakyat dan juga diberi gelaran sebagai yang berhormat Apabila dari yang berhormat, yang, hormat, yang berhormat, yang berhormat ini Begitu ramai sekali, 200 orang lebih Dari 200 orang ini, seorang dipilih sebagai ketua pemerintahan Beliau dipanggil yang amat berhormat Iaitu, dia menjadi Perdana Menteri Dan di atasnya, ada satu lagi Duli yang maha mulia, yang dipertuan agung Dia adalah ketua negara Yang amat berhormat Perdana Menteri dia adalah ketua kerajaan. Jadi ada lapisan-lapisan masyarakat, ada satu hierarki, ada satu urutan. Dan masing-masing tergantung kepada satu sama lain. Katakan kita rakyat hari ini tak undi. Jadi macam mana nak wujud pemerintahan? Atau kita undi kerajaan yang lain. Undi orang yang lain. Jadi semua orang yang memegang satu jawatan sekarang kehilangan kuasa. Ini kerap berlaku di banyak tempat di dunia, ya. Parti-parti yang telah memerintah diganti dengan parti yang baru. Kerajaan yang lama diganti dengan kerajaan yang baru. Jadi ini satu kebiasaan di banyak negara dan negara memang menunjuk satu hierarki. Hierarki dari dari segi siapa yang memegang pemerintahan, siapa yang menyumbang atau siapa yang menyumbang sokongan kepada pemerintah dan sebagainya masih kita bincang tentang fungsi negara dalam bahasa Inggeris ya. The state as a reflection of a individualistic social order. Ini satu istilah yang dimajukan oleh golongan liberal. Mereka berpendapat di samping kita menjadi ahli dalam satu-satu negara, kita juga masing-masing ada kepentingan kita. Misalnya, saya mungkin Nak melabur diri nak Saya mungkin Nak jadi orang kaya Bila saya masuk universiti dan sebagainya Saya merancang Dalam 5 tahun Saya akan jadi Jutawan Dan saya melabur wang saya Dalam satu-satu perusahaan, perusahaan Perusahaan itu jaya Dan saya menjadi Jutawan ini semua mungkin sebab negara ini ini semua dimungkinkan sebab negara menyediakan beberapa hak kepada saya, hak melabur wang, hak menjadi orang yang kaya dan sebagainya. Katakan saya suka membeli rumah. Saya orang lain, saya suka melabur duit saya membeli rumah. Mula-mula sekali saya beli satu rumah. Kemudian saya ada duit sikit saya membeli rumah yang lagi satu semua sekali saya ada 20 rumah dan saya sewa 20 rumah saya tinggal dalam satu rumah itu hak saya dan katakan saya suka kereta saya suka kereta Mercedes saya beli kereta Mercedes saya suka BMW saya beli BMW saya suka kereta Proton beli 5 jenis Proton dan sebagainya jadi saya beli banyak kereta dan sebagainya semua ini mungkin Dapat Semua ini mem semua ini dimungkinkan Kerana negara amalkan Dasar liberal, dia tak kata Oh, you tak boleh beli lebih dari Satu rumah, you tak boleh beli Anda tidak boleh beli uh, Dua rumah, satu rumah saja Anda tidak boleh beli kereta Yang mewah, anda tidak boleh beli Ini, anda tidak boleh beli itu Dan sebagainya, tidak, jadi ini adalah mem mem Mengikut cita rasa Saya sebagai individu. Jadi kalau saya nak libatkan diri dalam satu perusahaan, boleh. Kalau saya nak majukan diri saya dengan pendidikan ke, dengan cara melabur dalam industri, melibatkan dalam kegiatan ekonomi dan sebagainya, itu semua boleh tak dihalangkan. Jadi ini menunjukkan bahawa negara seolah-olah macam satu badan yang liberal, macam satu bapa yang sayang anak dia. Ah, anda buat apa sajalah, asalkan tidak pecah peraturan, tidak pecah peraturan keluarga misalnya. Nah, jadi kalau saya nak jadi kaya raya bolehlah dengan perusahaan, tapi kalau saya nak jadi kaya raya dengan menjual dada, mengera dada, ah itu melanggarkan peraturan. So dari segi individual kita bebas melakukan dalam semua jenis perusahaan melakukan semua kegiatan yang tidak dilarangkan oleh negara dan masyarakat. Golongan uh, idea bahawa negara itu melambangkan satu satu peraturan yang agak liberal uh, yang menggalakkan keindividuan juga menganggap negara sebagai satu institusi yang neutral yang berkecuali. Dia tidak seolah macam kacau kita. Dia tidak mengenakan pelbagai peraturan. Ini tak boleh buat, itu tak boleh buat. Beli kereta satu saja. Pergi sekolah ini sahaja. Berbahasa ini saja. Pakaian ini saja. Makanan ini saja. Tidak. Tapi ini memang pernah berlaku di banyak negara-negara yang pernah uh, dikuasai di kuasai oleh pemimpin tertentu especially terutamanya pemimpin bercorak diktator ataupun negara yang amalkan ideologi komunisme Negeri Cina misalnya satu masa dahulu rakyat hanya dapat satu jenis warna, pakaian satu jenis warna sahaja. Warna biru. Jadi kalau kita lihat seorang memakai biru tua, itu menandakan dia baru dapat pakaian berkenaan. bagi Baru dapat kota pakaian. Kalau sudah biru muda, itu bererti pakaiannya sudah dipakai beberapa lama sampai sudah pudar dan sebagainya. Ini memang benar ya, bukan saya ini cerita uh, saja, tapi ini memang benar berlaku di negeri China. Segala kegiatan berapa orang anak dia boleh ada, itu pun telah ditetapkan di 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 negeri China. Mereka tidak boleh ada lebih dari satu anak. Nah, adakan anak yang kedua dia mesti mendapat kebenaran daripada pemerintah. Tak kira lah anak laki ke perempuan satu anak saja. Ya, di India pun mereka ada lebih kurang dasar macam ini, tapi itu berdasarkan penggalakan ya? sebab dia banyak uh, menggunakan uh, apa propaganda media dan sebagainya mengatakan cukuplah dua. Uh, itu dia slogan dia pakai cukuplah dua. Jadi semua orang di di generasi-generasi dalam uh, lingkungan uh, muda semuanya mengadakan mempunyai dua orang anak saja. Ya. Uh, tapi di kebanyakan negara yang dikuasai oleh sistem komunis, uh, mereka kenakan pelbagai sekatan tapi di negara yang liberal, negara itu macam negara berfungsi secara neutral Dia tidak menjejas hak asasi rakyat Dia membenarkan rakyat buat apa sahaja yang tidak uh, menjejas keselamatan Atau tidak menjejas kualiti uh, kehidupan manusia Dan negara juga menjaminkan hak asasi rakyat kepada jelata Saya bebas melakukan apa sahaja ha, Nak pergi dari dari Pulau Pinang, nak pergi pergi ke Johor, tak ada orang yang kata, oi, pasport anda tak boleh masuk Johor. Tak ada. Ya, Kita bebas melawat mana-mana kawasan di Malaysia tanpa disekat. Ya, Negara juga melambangkan, mewujudkan semangat komuniti. Jadi saya, nombor satu rasa saya adalah rakyat Malaysia. Ini memang dinyatakan oleh Aristotle macam saya kata tadi seorang individu tidak boleh survive sebagai individu dia mesti menjadi anggota satu masyarakat satu negara dan revolusi di negeri Perancis juga berlaku kerana golongan-golongan tertentu yang menguasai proses politik ini tidak disenangi oleh pejuang revolusi dan akhirnya ditamatkan pengaruh mereka negara itu merupakan satu kesatuan manusia dia wujudkan semangat kerjasama terutamanya dalam kerja-kerja uh, seperti hantar anak kita belajar di sekolah kebangsaan ya kita dapati anak kita uh, kalau dia pandai akan belajar bahasa kawan dia ya uh, dan sebagainya dan ia wujudkan semangat kerjasama ya terutamanya masa senaman Masa uh, menyanyi lagu masa masa kursus sivil uh, dan civic dan sebagainya ya kena uh, kursus civic misalnya mengajar kita uh, warisan sejarah kita uh, kerjasama di kalangan kita dan sebagainya dia juga wujudkan masyarakat yang etika ya. uh, pada ketika ini ada kempen untuk menjaga kebersihan tandas kita ya uh, memang banding dengan beberapa negara yang lain, negara Eropah dan sebagainya anda pergi ke, masuk tandas saja, bersih saja. Tapi di Malaysia, kita tak berapa jaga kita punya kebersihan tandas. Jadi kerajaan terpaksa menguruskan satu kampen supaya kita jaga alam sekitar kita. Ya dan sebagainya. Bila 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 orang datang untuk melawat kita, bila pelawat datang dari luar negeri, dia akan lihat macam mana kita punya kebersihan alam sekitar bersih atau tidak tandas bersih atau tidak ya ini memang kalau anda pergi ke negeri Jepun semuanya bersih kereta jalan bas bas ataupun uh, kereta api jalan tepat pada masa itu ya? bila dia nak ada mesyuarat pun kalau pukul 9 mesti pukul 9 jadi ini semua adalah satu tabiat keluar satu tabiat community ya yang masing-masing patuhi masing-masing jaga kepentingan bersama jadi ini biasanya di Tanam memang memang dirancang memang dijalankan ya. Uh, misalnya kita ada baru-baru ini uh, dua tiga tahun yang lepas Perdana Menteri kita telah memperkenalkan idea satu Malaysia. Ini adalah untuk membangunkan Mewujudkan satu masyarakat yang akan rasa dirinya sebagai anak Malaysia lah. Ya akan rasa sama-sama kita hidup sama-sama kita kongsi kemudahan sama-sama baik atau buruk kita adalah akan terima kesannya. Jadi, lebih baik kita kerjasama, lebih baik kita majukan masyarakat yang bekerjasama, masyarakat yang berharmoni dan sebagainya. Ini merupakan satu semangat community yang diwujudkan oleh negara. Apabila kita terima negara sebagai satu community, kita juga akan menyumbang kepada pembangunan dan pemerintahan. Misalnya, dari segi Pembayaran cukai ini tak jadi masalah di negara-negara yang sudah maju, sudah membangun, ya. Bila cukup masa mereka akan istiarkan harta dia, akan membayar cukai seperti yang diperlukan. Tapi di negara-negara di mana sistem pencukai yang tidak maju, ada penipuan dan pemalsuan dan sebagainya. Di Malaysia pun jabatan hasil dalam negara mengatakan ada lebih banyak lagi cukai boleh dikutip, ya kalau masing-masing jalankan tanggungjawabnya kepada negara. Jadi kita lihat semangat komuniti, perasaan kita sebagai komuniti juga tergantung kepada pemerintahan dan juga penguatkuasaan peraturan-peraturan. Kalau peraturan-peraturan dikuatkuasakan secara adil dan saksama, orang tak rasa mereka ditindas. Misalnya baru-baru ini di bawah sistem baru Uh, uh, kamera dipasang uh, Ada ada Pegawai tinggi mengatakan Mereka telah mengesan ada dua kereta Yang jalan 240 km sejam Jadi rakyat Sekarang nak tanya siapa itu ya? Dan kenapa mereka tak Diambil tindakan ya? Kalau yang melanggar Peraturan diambil tindakan yang sama Seperti orang biasa Jadi tak jadi Masalah semua akan terima Peraturan semua akan patuhi arahan-arahan arahan pemerintahan dan sebagainya. Jadi apa yang penting dalam mana-mana negara yang anggap mereka adalah melambangkan rakyat adalah penguatkuasaan peraturan-peraturan secara secara adil dan saksama dan juga melaksanakan undang-undang demi kepentingan rakyat dan bukan berat sebelah kepada mana-mana pihak yang tertentu kerana dia orang besar Kerana dia berpengaruh politik dan sebagainya Dia dikecualikan Orang lain pula terpaksa bayar denda Ataupun membayar wang lebihan Membayar cukai dan sebagainya Jadi bila kita kata bila Apabila diakui bahawa negara itu melambangkan satu komuniti Ini menunjukkan layanan yang sama Penguatkuasaan undang-undang secara adil dan saksam Dalam perbincangan kita tentang negara setakat ini kita boleh rumuskan negara memainkan beberapa fungsi yang asas. Pertama dia menjaminkan kesejahteraan. Boleh dikatakan hidup dalam negara adalah satu-satu yang paling membangkitkan sifat kesejahteraan. Kita dilindung oleh polis, kita dilindung supaya tidak orang menjejas kebebasan kita, keselamatan kita dan sebagainya. Ia juga menjaminkan ketenteraman. Ya? Semua mematuhi peraturan jalan raya. Kalau tiap-tiap orang mematuhi peraturan Peraturan jalur lintas, peraturan lalu lintas tentu sekali tak akan ada masalah kematian, kelanggaran dan sebagainya. Tapi itulah ya, apa yang berjadi adalah orang tidak ikut peraturan orang nak cari jalan yang shortcut ya jadi shortcut inilah yang mengakibatkan kesusahan kepada orang yang lain jadi kesejahteraan ketenteraman ini dua dijaminkan oleh negara negara juga menjalankan kegiatan mengawal selia kenapa kawal selia ini adalah kerana memastikan hubungan saya dengan orang hubungan yang dengan orang lain itu adalah sentiasa mesra kalau tak mesra pun, sekurang-kurangnya saya tak kacau dia, dia tak kacau saya. Jadi, negara seolah-olah macam memastikan hubungan di kalangan rakyat sentiasa selesa. Juga negara menjaminkan keadilan melalui proses kehakiman, melalui sistem kehakiman, undang-undang dan sebagainya. Dia juga menjaminkan kita, menjamin kepada kita, menjamin kepada rakyat kesamaan. Jadi saya akan di akan menerima layanan yang sama dari pihak pemerintahan yang melambangkan negara. Saya akan menerima hal-hal kebajikan yang sama seperti yang diterima oleh orang yang lain. Jadi dari segi kemudahan, dari segi uh, perkhidmatan, layanan yang saya terima itu mestilah sama daripada negara dan pasti dia sama daripada negara. Sekarang kita lihat sekarang kita lihat beberapa hak negara. Jadi setakat ini kita kata negara berfungsi ini itu dan sebagainya. Sekarang apakah hak negara kepada kita? Negara boleh memaksa kesetiaan. Bererti kita sentiasa mesti setia kepada negara. Contoh yang saya bagi adalah menyanyi lagu kebangsaan bila perlu. Ya, menghormati bendera kita dan sebagainya. Dan janganlah dan tidak boleh kita menjual rahsia negara kepada orang yang upah kita. Malah di Amerika Syarikat ada beberapa orang telah ditangkap kerana menjual rahsia. Itu adalah anti-patriotik. Dia tidak setia kepada negara. Atau pergi ke luar negeri dan kata negara ini jahat lah, tak bagus lah dan sebagainya. Itu juga menandakan kita tidak setia kepada negara. Negara memang memaksa kita setia kepadanya sentiasa. Dia juga berkuasa mutlak. Berkuasa mutlak maksudnya dia memaksa kita buat ini, buat itu, membayar cukai, menghadiri latihan, sekian-sekian latihan, pergi sekolah dan sebagainya. Jadi itu adalah berkuasa mutlak. Dia juga menguatkuasakan undang-undang. Pelbagai undang-undang dikuasakan. Kadang-kadang undang-undang itu dirasa sebagai Menyusahkan. Tapi mesti dipatuhi. Kalau masing-masing patuhi undang-undang, proses pemerintahan akan jalan secara lancar dan sebagainya. Tapi kalau masing-masing tak ikut undang-undang, mesti kucak-kacir kadangnya. Seperti yang saya telah bincang tadi, pada hari ini ada 193 negara mengikut kiraan bangsa-bangsa bersatu dan Bermula daripada tahun 1776, 21 negara. Pada hari ini kita ada 193 negara. Negara yang baru-baru mendapat pengiktirafan adalah negara Palestin. Negara-negara pada hari ini, pelbagai negara pada hari ini perlu juga dikawal selia. Perlu juga di, di, diuruskan kerjasama. Dan itu sebab kita ada pelbagai negara peraturan pelbagai peraturan antarabangsa pelbagai peraturan untuk mengkongsi sumber-sumber alam dan juga pel pelbagai persatuan-persatuan antarabangsa untuk memupuk kerjasama di kalangan rakyat dunia ini. Misalnya, Persatuan ASEAN. Itu adalah untuk menggabungkan rakyat kawasan Asia, ASEAN ini untuk kerjasama memberi sumbangan satu sama lain untuk membangunkan wilayah ini. Di Eropah Barat dan Eropah pada hari ini masa ini kita ada European Union ini adalah satu persatuan negara-negara Eropah yang bekerjasama sampai mata wang dia pun sama ya? dan dia uruskan kegiatan ekonomi sosial uh, pembangunan dan sebagainya bersama sebagai satu uh, entity satu unit yang sama kita juga ada persatuan bangsa-bangsa bersatu biasanya bila ada apa-apa krisis peperangan di antara satu negara dengan negara yang lain bangsa-bangsa bersatu akan ambil tindakan akan menghantar pasukan aman dan untuk mengamankan dan sebagainya jadi negara pada hari ini tidak boleh survive tidak boleh ber bersaorangan segala tindakannya adalah di mendatangkan pengaruh Globalisasi ya Apa yang kita buat Misalnya kalau Satu negara telah tidak beli um, Hasil kelapa sawit kita Kita tak akan dapat wang Kita tak dapat wang untuk membangunkan negara Dan sebagainya Sebagai contoh lah ya Jadi tiap-tiap negara pada hari ini Adalah saling gantung tergantung kepada satu sama lain Dalam lapangan politik antarabangsa Dari tafsiran kita kita dapati semua negara mempunyai beberapa persamaan. Pertama adalah dari segi semua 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 negara mempunyai pemerintahan dan masing-masing mereka ada wilayah mereka sendiri, naungan di kawasan tertentu, wilayah tertentu di naung dan wilayah tertentu di kawal selia oleh pemerintahan yang sedia ada bagi satu negara. Pada hari ini semua negara mempunyai angkatan tentera. Angkatan tentera adalah untuk, menjam, untuk menjaga agar kawasan sempadan kita tidak diceroboh. Ha? Kita ada angkatan udara untuk memastikan kawasan udara kita tidak diceroboh oleh pihak yang lain. Kita ada angkatan tentera laut untuk memastikan kawasan perairan kita tidak diceroboh oleh pihak yang asing. Kita juga ada angkatan tentera untuk memastikan kawasan tanah kita tanah melayu tanah, tanah kita tidak diceroboh oleh kuasa asing. Negara modern juga sentiasa mengutip cukai. Negara modern juga sentiasa mengutip cukai untuk menguruskan pemerintahan untuk, memurus, untuk menguruskan pelbagai kegiatan pembangunan dan sebagainya negara juga pada hari ini negara moden juga banyak membelanja wang untuk kegiatan pendidikan, kegiatan pertahanan, membeli senjata-senjata yang mahal untuk mempertahankan kedaulatan negara dan sebagainya. Jadi, wang yang dikutip juga dibelanja untuk pembangunan keselamatan dan sebagainya. Negara pada hari ini juga mengawal selia ekonomi kita. Misalnya dari perusahaan satu-satu perusahaan sama ada perusahaan itu misalnya katakanlah didirikan satu kilang diambil 5000 pekerja beberapa tahun kemudian perusahaan itu tak laku jadi pekerja dibuang itu tak boleh ya misalnya ada pendatang misalnya Malaysia memerlukan pekerja-pekerja asing katakan satu ejen bawa pekerja-pekerja asing simpan dalam satu rumah ah tidak benarkan pekerja-pekerja itu keluar dan sebagainya itu adalah melanggar peraturan. Jadi pelbagai kegiatan ekonomi kita dari segi pelaburan, dari segi perusahaan yang dijalankan, dari segi hasil yang dikeluarkan dan sebagainya semuanya dikawal selia oleh negara. Negara juga memastikan kita dalam keadaan selamat, terutamanya dari segi perjalanan kita, ya dari segi uh, kita hak kita tidak diceroboh, ya kita tidak Prasugut ugut oleh orang orang persaorangan dan sebagainya. Ha? Isteri dilindung daripada keganasan dari suami misalnya. Kanak-kanak dilindung dari segi tidak diseksa oleh orang orang tertentu dan sebagainya. Semua ini memastikan dasar-dasar yang diluluskan oleh negara adalah untuk memastikan keselamatan rakyat. Dia juga menjaga kebajikan rakyat, orang tua, orang yang uzur, orang yang sakit. Ini semua mendapat layanan yang sepatutnya di uh, sama ada orang tua-tua diberi perlindungan uh, ataupun diletak di di letak ataupun di dihantar ke rumah kebajikan untuk dijaga dan sebagainya semua ini juga dilakukan oleh negara negara juga Menganggutai pertubuhan pertubuhan antarabangsa uh, international red cross yeah? uh, ini kita menyertai kerana menerima uh, uh, atau kita menyertai pelbagai pertubuhan antarabangsa misalnya macam saya kata tadi ASEAN macam pertubuhan-pertubuhan kebajikan pertubuhan-pertubuhan antarabangsa United Nations, bangsa-bangsa bersatu pakatan kita menyertai pakatan-pakatan tentera dan sebagainya ini semua adalah untuk menjaga keselamatan negara dan juga bekerja sama dengan jiran kita Negara modern juga menghantar duta dan menerima duta. Misalnya Malaysia menghantar, satu masa dahulu, tidak mempunyai duta di negeri China. Tapi sekarang, kita hantar duta kita ke negeri China dan negeri China menghantar duta dia ke Malaysia dan sebagainya. Ini adalah untuk memastikan kerja dua hala, memastikan persaudaraan dari segi ekonomi, sosial dan politik. Dan juga memastikan rakyat mereka... Dilindungi di sini dan kita punya rakyat Bila pergi ke luar negeri Dilindungi di negeri China misalnya Dan kita juga dapati Negara modern Ada yang paling besar Ada yang paling kecil Misalnya Vatican City Di Rome paling kecil sekali Negara yang paling kecil sekali Amerika Amerika Syarikat Ekonomi terbesar dalam dunia Negeri China ekonomi kedua besar Rusia Satu negeri yang besar Pelajar-pelajar ha, kita banyak yang belajar di Rusia, di negeri China, di Amerika Syarikat dan sebagainya. Masing-masing ha, kita dapati adalah uh, dari segi saiz dan dari segi layanan dia masihlah uh, sama, ya, dari segi uh, dari sudut antara bangsa. Tapi pengaruhnya berbeza. Kita juga dapati dari segi jumlah penduduk pun negeri China paling besar sekali dari segi jumlah penduduk. India yang kedua besar juga dari segi penduduknya. Dan kalau satu-satu negara mempunyai banyak penduduk, banyak penduduk dia juga berisiko tinggi, terutamanya dari segi menyediakan kemudahan-kemudahan asas. Ya, saya bukan pakar nak mengatakan apakah jumlah penduduk yang optimum, tapi bagi saya kiraannya senang saja. Kalau negara itu dapat melayan dan menyediakan kemudahan-kemudahan asas kepada rakyat, negara itu akan jaya. Jadi jumlah penduduk pun kadang-kadang menjadi masalah uh, bagi negara-negara banyak negara dan uh, juga di lapangan politik antarabangsa jumlah penduduk pun berbeza dengan satu negara dengan negara yang lain. Negara juga mempunyai implikasi strategik terutamanya kedudukan geografi Malaysia dan Indonesia kita masing-masing uh, bersempadan dan kita ada satu selat yang paling penting dalam dunia ini dan tiap hari kargo berjuta-juta dan berjuta-juta tan kapal yang membawa kargo berjuta-juta tan Belayari kawasan ini ya dan kawasan ini sentiasa dikawal oleh angkatan tentera Indonesia, Malaysia dan Singapura ya ini merupakan satu kawasan yang strategik ya terutamanya dari segi kapal-kapal yang menggunakan kawasan pelayaran ini. Kadang-kadang negara merupakan negara yang strategik dari segi uh, kedudukannya, dari segi penerbangan, dari segi galian-galian uh, yang dipunyai oleh negara berkenaan, petroleum misalnya. Ini memang sentiasa dicari-cari, sentiasa diperlukan oleh banyak negara uh, yang sedang membangun. Negara juga pada hari ini sentiasa mengawasi dan melindungi negara daripada pencerobohan dari luar negeri. Sekarang begitu banyak negara telah mula mengintip kegiatan ekonomi satu negara dengan negara yang lain dan ini memang uh, menyusahkan uh, dari segi pengutipan cukai, dari segi pembangunan, dari segi mengawal rahsia-rahsia rahsia negara, mengawal barang-barang yang khas, barang-barang intelektual dan sebagainya. Negara juga banyak menghadapi ancaman dari jirannya Misalnya macam saya kata tadi Laut China Selatan dituntut oleh negeri China Dan oleh negara-negara ASEAN Masing-masing nak jaga kawasan perairan dia Dan galian dan sumber-sumber Semua -sumber, sumber jadi yang ada di kawasan perairan Tidak dirubut oleh mana-mana negara tertentu Semua negara memerlukan pemerintahan yang kuat Kalau pemerintah kurang kuat ini akan mengakibatkan ketidakstabilan politik dan seterusnya ini akan menjejas keselamatan negara dan juga menjejas kebajikan rakyat. Ya. Jadi negara negara yang mempunyai kerajaan yang kurang kuat, ya, yang tidak kuat, ini akan menjejas hak asasi rakyat dan juga akan negara berkenaan tidak dapat mengatur strategi pembangunan yang teratur bagaimanapun ini semua terpulang bukan dari segi penukaran pemimpin saja bukan saja dari segi penukaran uh, kerajaan atau pemerintahan tapi ini uh, yang tetap tertukar adalah jentera pentadbiran kalau jentera pentadbiran satu-satu negara itu kukuh teratur berturusan uh, ini tidak akan jejas siapa yang memerintah ya ini telah dibuktikan di banyak negara Amerika Syarikat Britain uh, negeri Taiwan ya di mana penukaran pemimpin tidak jadi masalah. Penukaran kerajaan tidak menjadi. Penukaran pemerintahan tidak jadi masalah. Asalkan ada jentera pentadbiran, ada kesetiaan kepada negara, ada perasaan bahawa negara itu perlu dilindung, dibaiki dan di uh, di di dikawal di uh, supaya tidak uh, bukan uh, maaf saya. Uh, atau uh, negara perlu dikawal sebagai satu institusi yang melambangkan segala kepentingan negara segala segala kepentingan rakyat jadi dengan keadaan sedemikian negara akan sentiasa sediakan kemudahan-kemudahan dan kebajikan kepada rakyat yang diperlukan itu Nyata sekali negara moden memerlukan pemerintahan yang kuat untuk mendapat sumber kewangan dan juga untuk menjaga keselamatan rakyat Ini kita lihat di semua negara negara barat negara amerika syarikat yang sudah membangun dan juga negara yang sedang membangun sentiasanya mereka hendak pemimpinnya pemerintahnya kuat kuat bukan dari segi kuat dari segi kuasanya kuat dari segi uh, boleh menjalankan segala dasar segala uh, permit uh, segala um, dapat menguatkuasakan segala peraturan dengan baiknya Demi kebajikan rakyat Dan negara mesti kuat Negara mesti kuat dan pemerintah mesti kuat Untuk memastikan sumber-sumber semula jadi Digunakan dengan sebaik mungkin Misalnya Ada negara-negara tertentu Yang telah membazir dia punya sumber semula jadi Telah gunakan sumber uh, Telah sumber-sumber uh, semula jadi telah digunakan Oleh orang-orang tertentu Mereka telah jadi kaya raya, Tapi rakyat tidak dapat Uh, kemudahannya, ya? uh, dan dengan contoh yang jelas sekali di India misalnya pemberian lesen kepada golongan-golongan tertentu telah menjezas uh, kekayaan negara dan sebagainya. Jadi tindakan pada hari ini kebanyakan negara telah uh, telah ber uh, telah ber uh, telah, ber, uh, telah, ber, uh, telah berhati-hati, ya telah ber, bertindak secara berhati-hati dalam mengawal selia dan dalam hal menggunakan sumber-sumber semula jadi. Yang terakhir yang kita perlu memikir adalah apakah cabaran-cabaran kepada negara moden. Saya kira cabaran yang paling asas adalah identiti atau perasaan komuniti. Terutamanya di negara-negara di, di mana ada masyarakat majmuk. Dalam hal ini, Malaysia boleh dianggap sebagai satu-satu negara yang berjaya ya walaupun kita pelbagai agama, pelbagai bangsa, pelbagai uh, keturunan ya, tapi kita semua sanggup bekerjasama, sanggup hidup secara aman dan berharmoni. Tapi lain-lain di, di kebanyakan negara yang lain kita ada macam-macam masalah. Ambil saja Iraq. Ya, ada persaingan kedua-duanya dua-dua pihak yang bersaing adalah bangsa yang sama agama yang sama cuma yang berbezakan adalah mazhab saja mereka tak setuju satu sama lain sanggup meletup bom sambung sanggup membunuh satu sama lain jadi memang apa yang menjadi masalah asas pada pada hari ini di mana-mana negara kebanyakan negara modern adalah isu semangat nasionalis isu etnik isu agama ini yang mengakibatkan konfliknya dan negara yang paling kalau sesuatu negara itu nak jaya ataupun nak tarifkan dia sebagai negara yang jaya adalah negara yang dapat sekurang-kurangnya mengurangkan unsur-unsur yang akibatkan konflik. Kebanyakan negara pada masa ini juga merupakan negara artificial ataupun negara yang kacaukan, terutamanya di Afrika banyak negara-negara yang wujud adalah akibat daripada penjajahan dan dia ada dia negara itu tidak dibahagi mengikut uh, suku kaum yang ada dan ini memang akibatkan konflik uh, etnik terutamanya di Afrika di mana kita kerap uh, baca berita bahawa satu kaum membunuh satu kaum uh, kerana keturunannya berlainan dan kita juga lihat ini berlaku juga di negara Eropah ya sebab ada kumpulan-kumpulan seperti Basque, ya, satu kumpulan etnik Dia nak wujudkan satu negara yang sendiri dan sebagainya Ini mengakibatkan uh, masalah uh, perkawaman ya. Malangnya, negara juga mudah diperalatkan oleh pihak-pihak yang tertentu Kita lihat banyak negara mengalami campur tangan politik Oleh ejen negara asing ataupun oleh kerajaan-kerajaan negara asing kerana negara itu nak hendak negara itu hendak satu-satu sumber semula jadi. Misalnya campur tangan Amerika Syarikat dalam hal ehwal beberapa negara Timur Tengah adalah untuk memastikan sumber petroleum itu tidak terjejas. Negeri China telah campur tangan dalam urusan beberapa negara kerana memastikan sumber-sumber yang dia perlukan itu tidak disekat negara China baru-baru ini telah menyatakan dia akan buat beberapa ampangan di hulu sungai. Misalnya sungai Brahmaputra, sungai Mekong. Ya. Dia buat dia nak buat ampangan untuk kebaikan untuk kepentingan negara dan rakyat, tapi ini juga menjejas keselamatan dan juga sumber air bagi negara Bangladesh, negeri India dan negeri-negeri uh, Indochina ya semua negeri eh, negeri Indochina Vietnam uh, Cambodia Laos semua akan terjejas dengan kalau ampangan dibuat ini jadi kita juga dapati uh, kerap kali sesuatu negara itu juga dikongkong dan dikuasai oleh pertubuhan antarabangsa kita mesti turut kepada undang-undang antarabangsa dan dikuasai oleh pertubuhan-pertubuhan antarabangsa. Juga kita lihat di banyak negara golongan elit politik mereka bekerjasama dengan golongan peniaga peniaga tempatan masing-masing akan mendapat faedah akan jadi kaya raya dan kepentingan rakyat kerap kali diabaikan. Kalau kita pergi ke mana-mana supermarket sahaja, mana-mana pasar raya sahaja, kita akan lihat banyak barangan yang datang dari luar negeri dan ini akan menguntung negara asing daripada negara tempatan. Banyak barang-barang yang boleh dan patut dihasilkan di dalam negara dan dengan itu pengaruh luar, luar negeri dapat diturangkan, dapat dikurangkan bagi negara kita dan banyak negara yang lain. Juga kita dapati di banyak negara angkatan tentera yang berkuasa, angkatan tentera yang mendalangi Proses politik dan memastikan Apakah bentuk dasar yang perlu Dan akan diamalkan di negara berkenaan Di negeri Pakistan misalnya Angkatan tentera sentiasa uh, Mengawasi proses politik ha, Dan kalau sesuatu dasar yang Bertentangan dengan angkatan tentera Dilaksanakan Tentu angkatan tentera akan campur tangan ya, Sebab angkatan tentera begitu kuat Di negeri Thai pun keadaan yang sama Dan juga kita dapati Di banyak negara kaum-kaum tertentu, kaum etnik yang tertentu yang menguasai proses politik. Biasanya bila satu-satu kaum minority, majority menguasai satu-satu proses politik, golongan minority sentiasa akan kehilangan hak asasinya, kemudahan-kemudahan, kebajikan dan sebagainya. Negara merupakan institusi yang moden. Kita telah saksikan kebanyakan negara, majority negara telah wujud selepas Perang Dunia Pertama dan Perang Dunia Dua negara juga merupakan satu-satu yang mempunyai beberapa ciri dia merupakan satu institusi yang melambangkan kita semua dan dia beza dengan satu institusi yang di mana saya ada kepentingan peribadi maksudnya dia merupakan satu institusi di mana kepentingan semua masyarakat diambil kira negara mempunyai keupayaan untuk melaksanakan kedaulatan macam saya telah terangkan negara lah institusi yang memonopolikan kedaulatan yang memaksa kita membuat sesuatu kerana negara mempunyai kedaulatan negara lah yang menjaminkan keselamatan keselamatan kehidupan kita keselamatan dari segi urusan hidup kita harian hidup urusan kehidupan harian dan sebagainya semua ini dijaminkan oleh negara Negara juga merupakan institusi yang moden di mana pegawai-pegawainya diambil secara birokratik, diambil secara eh, berdasarkan kelayakan yang sesuai dengan kerjaya yang nak dilaksanakan demi kebajikan kepentingan rakyat. Hanya negara saja berhak untuk mengutip cukai. Kita dikenakan pelbagai jenis cukai tapi cukai ini boleh dibagi kepada dua kumpulan besar satu cukai langsung dan cukai yang tidak langsung apabila kita beli sebarang barangan kita akan secara langsung membayar cukai yang terkandung dalam barang berkenaan jelas sekali sifat asas negara adalah dia mesti ada wilayah dia mesti ada pemerintahan dia mesti sah dia mesti dapat kesetiaan tapi yang pentingnya dia adalah institusi yang dianggap sebagai satu institusi yang bermoral. Maksudnya dia melambangkan keperluan rakyat semua dan dia dianggap sebagai satu-satu yang sah, satu-satu yang mempunyai legitimasi, satu-satu yang diterima sebagai sah bagi semua lapisan rakyat negara berkenaan. Walaupun banyak pengkaji sains politik hari ini ikut jejak golongan behavioralist dengan menggunakan istilah sistem politik dengan mengatakan negara itu agak kabur dan sama-sama, tapi istilah negara tetap digunakan, terutamanya dalam bidang sains politik, lapangan politik antarabangsa memang negara digunakan sebagai satu sistem, satu uh, satu institusi politik, proses politik uh, manusia, dan memang negara itu tetap akan dibincang, tetap akan diselidik oleh pengkaji-pengkaji politik dan kita dapati istilah walaupun istilah sistem politik digunakan tapi negara juga merupakan satu satu istilah yang tetap digunakan selama-lamanya dalam pengkajian politik. Apa yang lebih jelas adalah apa yang dikatakan oleh golongan pluralis iaitu negara melambangkan kepentingan majmuk iaitu dia membenarkan penyertaan semua lapisan masyarakat. Ini jelas nampak di negara Amerika Syarikat, di negara Britain, ya, di mana walaupun itu dua negeri ini negeri orang putih, tapi makin lama kita dapati makin makin uh, banyak penduduk-penduduk bukan kulit hitam yang mencorakkan proses politik baru-baru ini dalam pilihan raya yang, mem yang membolehkan Presiden Obama muncul sebagai Presiden semula adalah sokongan pengundi-pengundi bahasa Spanyol atau Latino dan juga pengundi-pengundi dari benua Asia yang telah menetap di Amerika Syarikat. Jadi kita sudah dapat lihat bahawa Amerika Syarikat bukan lagi negara orang kulit putih sahaja tapi negara yang melambangkan pelbagai perkauman. Malaysia jelas sekali ha, merupakan satu negara yang majmuk di mana semua bangsa memang ada pengaruh, memang ada kepentingan tertentu yang perlu dilayani oleh negara berkenaan. Jelas sekali negara mencorakkan kehidupan kita. Kita diberi arahan dari saat kita lahir dan diperbesarkan dan sebagainya untuk melakukan apa yang diterima, diluluskan oleh negara. Jadi segala kehidupan kita dicorakkan oleh negara. Negara bersifat legitimasi, dan memberi hak kepada rakyat dengan pemberian hak kita boleh lakukan pelbagai kegiatan untuk meningkatkan taraf hidup kita kita tak boleh melakukan sesuatu yang dilarangkan oleh negara hal yang menjadi bahaya kepada negara pada hari ini adalah unsur nasionalism yang bercorak ekstremis ya jadi ada negara-negara tertentu di mana golongan-golongan tertentu kaum-kaum tertentu telah merasa dirinya sebagai tuan, merasa dirinya sebagai superior dan harus mereka bersihkan negara, ya, hasil, haruslah mereka buang kumpulan-kumpulan kaum etnik yang tidak seiring atau tidak sama dengan kaum majoriti itu. Ya, jadi ini memang bahaya dan makin lama kita lihat makin banyak negara melalui proses etnik cleansing ataupun pembersihan etnik dan penindasan kepada golongan-golongan minoriti tertentu. Nyata sekali pelbagai uh, nyata sekali negara mewujudkan semangat nasionalisme. Kita rasa kita adalah rakyat Malaysia. Kita rasa kita ini adalah sebahagian institusi. Ha? kita ada rasa kita adalah ini negara ini adalah tempat lahir saya dan Tentu tempat saya akan mati dan saya punya barang akan di, saya punya mayat akan ditanam di sini. Ya? Jadi ada satu kesedaran bahawa kita adalah sebahagian negara, tidak boleh dipisah daripada negara itu. Ya? Kita integrate, integrate, kita berintegrasi dengan negara, tak boleh diasingkan. Sekian saya harap anda telah dapat, saya harap anda telah dapat satu penjelasan yang menyeluruh tentang beberapa ciri negara, beberapa fungsi negara dan selamat dan dan saya ucap terima kasih dan kita akan jumpa lagi dalam kuliah yang lain sekian